Hari ini, insyaAllah tajuk kita hari ini ialah Nearpod, 8 cikgu kemudian Zuraida. cara 8. Tersasul. 8. InsyaAllah tajuk kita pada hari ini ialah Nearpod, membina account YouTube, dan kalau berkesempatan kita akan belajar kelas tip. Jadi sebenarnya sedar tak sedar ya, sudah hampir setahun kita melaksanakan PDPR dan pelbagai aplikasi dalam talian dan luar talian yang telah kita laksanakan. Jadi cikgu-cikgu pun dah semakin hebat melaksanakan PDPR. Jadi hari ini kita berpeluang untuk menambah lagi pengetahuan kita tentang aplikasi yang mungkin sebelum ni kita tak pernah guna. Jadi hari ini, dengan perkongsian hari ini, kita boleh cuba sesuatu yang baru, lebih mencabar dan lebih interaktif, menarik perhatian murid. Jadi sebelum kita teruskan sesi ceramah hari ini, saya ingin menjemput Puan Hajah Nurhayati untuk menyampaikan beberapa pesanan ataupun amanat ke untuk kita sebelum kita mulakan sesi kita pada hari ini. Dipersilakan. Okey, terima kasih Cikgu Zuraida. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barisan JU. Saya nampak ada beberapa video juga. Rasa Puan Olina ada. Guru-guru yang saya kasihi sekalian. Saya bukan nak bagi apa-apa. Cuma semua cikgu pergi buka di aktiviti kat bawah tu. Cikgu klik kat poll. Poll. P-O-N-L. Dan cikgu poll sekarang. Ada 3 soalan yang saya telah launch dan saya harap cikgu dapat menjawab. Kita akan lihat sejauh mana guru-guru tahu atau tidak tahu berkenaan topik kita pada hari ini. Okey, kita bagi masa 1 minit. Okey, cikgu pergi dekat aktiviti yang ada 3 kat bawah tu, sebelah chatting tu, kat bawah tu. Cikgu siapa ni? Siapa yang present tu? Hakimah ya? Boleh tunjuk kat bawah tu? Dan cikgu boleh ni jawab sekarang. Okey, ada. Okey, teruskan. Dekat bawah hati. Okey. Saya tak tahu kenapa memang Zura memang dia tak boleh type banyak ya. Saya type banyak dia tak boleh. Dia kena rapat-rapat. Cikgu berkaitan Nearpod tu, adakah cikgu tahu? Ya atau tidak? Itu soalan dia. Yang kedua, kelas kit, ya atau tahu atau tidak? Akaun YouTube ada atau tiada? Itu saja. Kita nak lihat kan, kalau nanti tengok akaun YouTube tu semua dah ada, tak perlulah kita nak bagi. Okey, untuk makluman sebab apa kita buat akaun YouTube hari ini kerana minggu depan kita akan belajar berkenaan YouTube, bagaimana kita nak masukkan kita punya bahan ke dalam YouTube. Jadi bila kita nak sign up untuk YouTube, dia memerlukan masa sehari atau 2 hari. Jadi bila kalau minggu depan baru kita nak buat, maksudnya kita susahlah. Jadi kita akan buat hari ini dan dalam masa 2 hari akaun kita dah boleh dijana lah. Ayah, itu maksudnya sekejap sajalah untuk buka akaun YouTube. InsyaAllah kalau ada masa saya akan, masa rasa boleh kot, saya akan bagi kelas kit sedikit sahaja basic, kerana saya rasa ini sangat menarik juga lah kelas kit. Walaupun saya tak explore habis, tapi saya rasa saya boleh bagi sikit sahaja ya petang ni. Ya, Cikgu Zuraida ya. Habiskan dengan Cikgu Zura dulu. Okay, terima kasih, itu sahaja. Tak apa, nanti Cikgu Zura boleh tengok dekat okay. Situ yang undi itu berapa. Bermaksud kita lihat di sini 36 yang mengundi Nearpod ni, bermaksud ramai yang tidak tahu lah, yang tahu hanya 2 orang. Untuk kelas kick yang tahu 4 orang. Nanti kita boleh suruh Cikgu tu ajar kan. YouTube, ramai juga yang ada akaun YouTube, tahniah. Dan ramai juga yang tiada, tapi kita boleh ajar lah ya. Okey, tak apa. Cikgu Zaidah teruskan. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, terima kasih kepada Puan Hajah Nurhayati. Jadi seterusnya, sebelum kita akan menjemput penceramah kita, jadi harap kalau untuk pengetahuan cikgu-cikgu semua ya, banyak berkongsi dengan dalam YouTube ya. Kalau cikgu cubalah cari
cara menggunakan YouTube, maka adalah video-video Cikgu Nur Azura. Sangat bertuahlah sebab kita boleh diajar oleh Cikgu Nur Azura sendiri. Supaya sebab Neopod ni banyak menjadikan pengajaran kita menarik. Slide, Cikgu boleh kongsi nota dan kuis dan boleh dipaparkan dalam peranti murid-murid. Maksudnya pembelajaran itu berbentuk interaktif dan permainan. Jadi murid tu boleh buat masa pengajaran online tu, jadi mereka akan lebih seronok. Jadi untuk tahu lebih lanjut lagi, baiklah kita pergi kepada yang pakar lah. Sebab saya ni tak pakar. Jadi kita jemputlah untuk menyampaikan perkongsian beliau pada hari ini. Jadi seperti biasa, sebaik-baiknya cikgu sediakanlah dua peranti. Satu telefon cikgu untuk dengar. Kemudian satu lagi laptop sama hands on ya. Maksudnya masa Cikgu Nazura buat, kita pun buat sama-sama. Supaya pembelajaran kita hari ini akan jadi lebih berkesan. Okey, dengan segala hormatnya dipersilakan Cikgu Nazura. Terima kasih rakan JU saya Cikgu Zuraida. Tadi dia kata dia tak mahir, tapi cara dia terangkan tu macam dah mahir je kan. Ingatkan Cikgu Zuraida nak ganti tempat saya hari ni, boleh juga. Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai. Saya ucapkan kepada semua, boleh dengar suara saya Takut saya cakap seseorang pula. Boleh Okey. Boleh. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sekali lagi saya ucapkan kepada semua rakan-rakan guru, walaupun saya rasanya ada beberapa je yang saya kenal, ramai yang saya tak pernah bersua muka lagi lah. InsyaAllah. Tapi secara atas talian ni kita dapat berkenalan antara satu sama lain. Tapi insyaAllah mana tahu nanti dah buka sekolah ke kan, kita ada bengkel secara hands on ke, mungkin dapat berjumpa dengan kalian lah. Baiklah. Hari ini saya akan kongsikan sedikit tentang Neopod. Yang Neopod ni memang saya selalulah saya guna dalam kelas saya, sebab saya rasa penggunaan Neopod ni amat membantu saya lah, terutama dalam penilaian PBD dan menarik minat murid saya lah untuk belajar. Okey. Yang pertama cikgu, saya share screen dulu sekejap. Kalau tak nampak bagi tahu sebab saya guna dua skrin ni. Saya takut saya tershare skrin yang lain. Okey, cara dia cikgu pergi lah dekat bahagian search bar ataupun bahagian Google kan. Google carian tu cikgu cari je Neopod. Okey. Pastikan ejaan neopod.com. Bila cikgu pergi ke situ, dia akan bawa ke paparan inilah. Kalau cikgu belum pernah ada account lagi, just click je yang Google ni. Dan cikgu bolehlah guna sama ada account MOE ataupun yang account Google biasa pun tak ada masalah. Okay, untuk hari ni saya akan tunjukkan dua lah. Yang pertama, account yang memang saya dah selalu gunalah. Account MOE saya ni dah tak ada dah, dia punya keistimewaan dia lah. Nanti saya akan tunjuk apa perbezaan dia Yang kedua ni, yang account satu lagi tu saya akan tunjuk kalau dia gold version, apa berbeza dia. Sekejap Kalau saya apa ni terberhenti, saya minta maaf lah sebabnya hari ni suami kerja kat office. Jadi anak yang kecil sekali tu kadang-kadang nanti dia datang ke. Jadi cikgu abaikan je lah kalau ada muka comel nak tiba-tiba muncul tu kan. Okay. Yang pertama saya akan tunjukkan yang saya gunalah, guna akaun MOE. Sebabnya saya suka guna, walau apa je aplikasi atas talian yang baru, saya memang akan gunakan akaun MOE saya, sebabnya saya akan share terus dalam Google Classroom lah. Lebih mudah lah. Tapi sebenarnya bukan tak boleh, kalau kita guna akaun biasa boleh. Cuma nanti bila nak share dalam Google Classroom, dia akan minta kita switch account lah. Takut nanti masa switch account tu ada masalah. Jadi saya biasa akan guna account MOE saya lah. Okay, kalau cikgu perasan dekat bahagian tepi ni dekat bahagian atas yang saya klik ni, yang ada gambar ni. Okay, ini adalah profil saya dan ini ialah silver. Kalau kita pakai Neopod yang free plan, dia memang silver. Okay. Kalau akaun yang baru tak pernah guna lagi, okay, contoh yang ini pula. Okay, yang ini pula ialah akaun baru saya.
Saya buat. Okay, yang account ini dia, kalau saya klik kat sini, dia tulis goal. Goal ni adalah keistimewaan dia. Saya nak tanya, nak sign up Nepot as a teacher kan? Ya, betul. Sign up as a teacher. Okay, kalau yang goal ni, nanti saya akan tunjuklah apa keistimewaan dan kelebihannya. Yang goal ni dan yang tadi yang saya dah pernah guna, yang dah lama dah guna, yang ini silver, free sahaja. Okay, sebelum kita pergi dengan lebih mendalam lagi, okay, mari kita tengok, mari kita berkenalan lah. Kalau tak kenal maka tak cinta kan? Jadi kita berkenalan dulu dengan aplikasi Nearpod ni. Apa yang menariknya, apa fungsi yang dia ada. Sekejap saya nak log out dulu. Sekejap eh. Okey. Jadi bila katakanlah kalau tadi cikgu masuk, dia keluar dekat sini eh cikgu. Jadi cikgu pilih bahagian teachers lah. Okey, yang ini student join a lesson. Bila dia nak join lesson. Tapi sebenarnya kalau kita share link untuk ke Nearpod kita, dia automatic. Dia automatik sebenarnya boleh pergi terus dekat Nearpod yang kita dah hasilkan untuk murid kita lah. Kecuali kalaulah murid tu ada masalah, dia klik link yang kita share tu, cikgu saya tak boleh nak masuk, link tu tak boleh. Jadi kita suruhlah pergi dekat nearpod.com, suruh dia pilih bahagian yang student ni dan masukkan kod. Kita bagilah kod. Okey, apa istimewanya Nearpod ni, macam Cikgu Zuraida cakap tadi, dia bersifat lebih kepada slide yang interaktif. Nanti saya akan tunjukkan apa yang ada dan murid akan secara aktif lah belajar dengan kita, di samping boleh masukkan game lah dekat dalam pengajaran kita. Sambil kita mengajar, kita akan bermain dengan murid kita. Okey, dan kita dapat lihat di sini, okay, Nearpod ni dia akan dia ada integrate lah, integrasi dia dengan Google Classroom, dengan Teams. Katakanlah kalau kita mengajar macam Cikgu Zuraida, yang saya tahu dia suka mengajar guna Zoom, betul tak Kak Zuraida? Kalau Kak Zuraida suka mengajar guna Zoom pun boleh, betul, kita betul. Boleh, walaupun dekat sini tak ada kan, tapi boleh, kita akan share je link tu dekat murid kita, tak ada masalah. Dekat mana-mana medium pun boleh, menggunakan Telegram, kalau ada cikgu mengajar menggunakan Telegram chat, guna Nearpod pun boleh. Cikgu boleh mengajar melalui Telegram, tak ada masalah. Boleh juga. Okey. Jadi seperti yang saya beritahu tadi, okey, kalau cikgu belum pernah sign up, kalau keluar dekat paparan ni, cikgu klik je sign up for free. Klik dekat situ dan cikgu log in lah sebagai guru. Okey, kalau dah sign in, cikgu sign in seperti biasalah. Okey. So kita ada dua pilihan, choose your role as apa. So kita sebagai teacher. Jadi cikgu akan masuklah sebagai guru. Dan pastikan dekat sini cikgu, dekat atas ni, cikgu nampak perkataan free teacher sign up. So maknanya cikgu tahulah cikgu berada di landasan yang betul. Maksudnya sebagai seorang guru lah. Okay, so saya selalu akan klik je bahagian Google tu dan saya akan masuk ikut email saya. Okay, terpulang pada cikgu punya email lah. Kadang-kadang kalau cikgu buat two-step notification, mungkin dia akan minta cikgu untuk masukkan passcode. Itu kepada cikgu punya security cikgu lah. Jangan pula pelik macam, cikgu Azura, kenapa saya klik kat situ kena minta passcode. Itu normal, sebab cikgu yang set dekat situ, cikgu perlukan two-step notification tadi. Okay. Saya tunjuk dulu yang gold version untuk yang tak pernah, sebab tadi Puan Hayati beritahu ramai yang tak pernah guna lagi kan Nearpod. Mungkin kali pertama guna. Okay, yang ini ialah account saya yang dia akan bagi kita percuma selama, tak silap saya, dalam sebulan 30 hari tak silap saya. Dia akan bagi gold account lah. Kita tengok dekat sini. Kalau bahagian ni, kita boleh tengok bahagian dekat profile ni, okay. Dekat profile ni ada perkataan manage Nearpod account. Okay, dekat sini cikgu boleh tengok cikgu punya versi apa. Goal ke, apa ke. Okay, dan di sini cikgu boleh letak lah nama cikgu, nama penuh, nama akhir cikgu, email apa yang cikgu guna. Okay, nama sekolah letak dekat situ. Sebab apa? Bila cikgu guna Nearpod, katakanlah ada kawan yang sama sekolah guna Nearpod juga. Jadi bolehlah berkongsi bahan dengan kawan tu.
Okay. Kalau cikgu ada apa ni subscription, bolehlah manage payment detail guna apa. Tapi saya memang tak subscribe lah. Saya guna yang free je bila dah habis tempoh pun. Sebab yang free pun bagi saya sudah memadai. Okay. Kita terus sekejap eh. Katakanlah eh, kita tengok eh. Kalau nak bayar berapa tau. Dekat sini mana bayaran dia eh. Kejap. Oh tak boleh. Saya kena buat yang dekat sini. Baru boleh nampak bayaran. Sekejap ya. Okey. Okey yang ini yang silver. Yang percuma. Okey kita tengok kalau bayar berapa. Okey. So yang percuma ni apa yang kita dapat? Okey kita hanya akan ada 100 MB storage lah. Okay, kalau tengok yang saya punya yang percuma ni dah 74.5 MB lah. Sebenarnya bila saya dah siap, saya dah guna, saya nak buat yang lain, saya akan save dan saya akan delete yang lama tu. So kita boleh gunalah. So itu cara saya lah. Dan yang silver ni hanya ada 40 student je yang boleh join setiap kali session live kita. Katakanlah cikgu mengajar dua kelas. Eh? Macam saya mengajar BM dua kelas, jadi murid saya ada dalam 80 lebih. Okay, jadi apa yang saya buat ialah pada minggu ni saya pecahkanlah kepada kumpulan. Pada minggu ni kelas pertama je yang boleh masuk buat aktiviti menggunakan Nearpod. Yang kelas kedua tu dia tengoklah tayangan slide yang saya share dalam Google Meet. Dan dia boleh jawab soalan-soalan dalam tu dalam ruangan chat. Kecuali kalau main game tu dia tak boleh nak main lah. Tapi minggu yang berikutnya pula ataupun kelas hari yang kedua kita rotate pula. Ke kelas kedua pula yang masuk, yang kelas pertama tu belajar dalam Google Meet. Itu yang saya buat lah. Okay dan inilah ada standard features and function je. Nanti kita tengok apa yang standard. Okay kalau untuk goal, kalau cikgu nak beli gold, dia bayaran dia 120 USD setahun. Okay, berapa eh? Kalau 120 dalam lebih kurang 480 lah kot kan? 480 nak dekat 500. Katakanlah kalau cikgu nak kongsi dengan kawan-kawan yang sama sekolah nak guna, boleh je. Jadi cikgu gunakanlah satu email yang lain. Maksudnya cikgu buatlah email Google yang lain yang khas untuk akaun Nearpod ni je. Jadi semua kawan boleh masuk email tu, guna email tu untuk guna Nearpod. Jadi boleh kongsi-kongsilah dengan kawan kalau nak. Okay, apa keistimewaan dia? Dia ada 1 gig storage. Storage dia lebih besar lah. Dan 75 student boleh join untuk lesson tu. Bagi saya, saya tak beli sebab apa? Sebabnya bagi saya masih lagi macam dia kedekut lah sikit kan. Kalau dua kelas pun, saya kalau 80 lebih memang tak boleh nak tampung jugalah. Kalau saya beli gold. So tak berbaloi lah untuk saya. Saya pakai je yang free. Okay dan ada boleh dalam Google Slide add-on. Okay yang ni memang saya biasa saya tak guna daripada Google Slide terus. Saya akan daripada saya punya PowerPoint. Dan ada email and phone support. Yang ni semua saya rasa macam tak berapa penting lah untuk saya nak subscribe. Okay dan kalau platinum ni dia ada 5 gig storage, lagi mahal lah. 300 ni kalau dah 4 dah berapa, dah 1000 lebih kan. Yang ini pun 90 student je boleh join. Dia berbeza dengan Padec. Kalau Padec tu dia boleh ramai yang join. Kalau Nearpod ni dia ada had, bilangan had student yang boleh join lesson kita. Macam itulah. Okay nanti kita akan cuba hands on, tapi saya tengok hari ni ada dalam 100 lebih. Mungkin tak semualah boleh dapat masuk. Mungkin 40 orang je tapi kita boleh merasalah mungkin bergila-gila ke kan. Okay jadi panjang pula muka Dima dia. Okay dekat sini dia punya paparan ni simple je. Tak ada complicated mana pun. Dekat tepi sini ada my lesson. Dekat sini ada report. Okay report ni ialah laporan lah apa je pelajaran yang kita dah buat. Jadi dia akan ada report dekat situ. Jadi bukti-bukti ni lah yang saya akan simpan untuk saya punya evidence PBD saya lah. So dan ada Nearpod library. Okay nanti kita akan tengok apa ada dalam Nearpod library ni. So dia ada library juga. Okay nanti saya akan tunjukkan macam mana cikgu boleh guna bahan dalam Nearpod library ni. Tapi kebanyakan bahan ni dalam bahasa Inggeris lah cikgu. Kalau cikgu ajar English, matematik ke sains dalam DLP ke sesuai lah. Okay yang ini pun kita ada teacher resources. Okay dekat sini, dekat teacher resources ni ialah
Dia sediakan kursus sebenarnya untuk cikgu belajar bagaimana nak gunakan AirPod ni. So dia ada kursus-kursus ni, so cikgu boleh join lah. Saya tak pasti dapat sijil ke ataupun tak sebab saya apa ni, yang sebelum ni masa awal saya guna AirPod ni dah lama, dia tak adalah pula benda ni. Ni benda baru ni, saya tak masuk lah. Sebabnya apa yang saya tengok tajuk-tajuk tu saya dah reti buat kan. So saya tak masuk. Tapi cikgu boleh je nak cuba kalau nak tambah ke, saya tak pastilah boleh masuk dalam kita punya apa SPLKPM ataupun tidak. Okey. Jadi itu dia. Okey, jom kita akan cuba buat bahan. Okey, saya nak tunjuk gunanya account goal. Okey. Cara dia cikgu. Okay, yang pertama saya tunjuk cara kalau cikgu ambil bahan daripada Nearpod Library . Okay, cara dia cikgu klik je Nearpod Library. Kalau saya laju bagi tahu . Sebab takut saya apa ni? Laju. Okay. Jadi dekat sini katakanlah, okay, dekat sini bahan dia ada bahan bentuk lesson ataupun aktiviti sahaja ataupun bahan video. Jadi cikgu tak, kalau tak nak klik salah satu pun tak apa, biar je. Okey, yang ini state ni memang tak ada kena mengena dengan kita pun, nak cari Kuala Lumpur ke Shah Alam memang tak ada. Ni dekat US sahaja. Okey, katakanlah saya ajar BM kan. Saya nak ambil matematik tak sesuai lah. So saya ambil English language. Dia bukan apa, dia kita nak dia punya tapak tu. Kalau tak nak pun tak apa, tak ada masalah. Okay, katakanlah saya ambil, kejap . Ambil apa . Okay, contohlah huruf konsonan. Okay, ini bahan yang sedia ada tau cikgu. Jadi cikgu boleh ambil tapak dia dan cikgu boleh edit lah. Okay, tunggu sekejap . Kalau line saya slow pun saya minta maaf sebabnya sekarang ni pun anak saya dua orang tu tengah kelas. Okay. Okay, ini katakanlah, okay, gambar dia cantik tapi tulisan dia dalam bahasa Inggeris kan, tak apa, kita boleh edit. Okay, katakanlah cikgu dah tengok ni, okay, cikgu rasa cikgu nak. Jadi cikgu boleh add to my lesson lah. Okay. Bila dia dah keluar dekat atas ni, lesson successfully added. Okay, nampak dekat bawah ni button hijau, show in my lesson. Okay, cikgu klik kat situ. Show in my lesson. Okay, dekat sini. Sekejap dia keluar. Okay, yang ini macam bentuk lebih kepada aktiviti hands on pada murid kita lah. Okay, dekat sini kita ada butang edit. Nampak kan? Kat bawah ni ada edit. Okay, cikgu klik edit tu. Cikgu boleh duplicate lesson. Kalau tak nak edit yang file asal pun boleh, nak edit terus pun boleh, tak ada masalah. Okay, bila cikgu dah duplicate, cikgu edit. Okay, dekat sini cikgu boleh tukarlah. Okay, katakan sekejap. Cikgu nak tambah lagi image, cikgu boleh tambah lagi gambar. Katakanlah dekat sini, tadi tu cikgu tak nak. Sekejap . Ataupun instruction je pun cikgu nak ubah dalam bahasa Melayu. Jadi cikgu edit dekat sini. Okay. Cikgu nak tambah gambar lagi pun boleh. Tak ada masalah. Dekat sini pilihan jawapan ni cikgu nak edit. Nampak tak? Yang ni boleh edit. So dekat sini cikgu boleh edit lah. Tak nak CR ni, nak benda lain. Jadi cikgu edit dekat situ. Contoh dekat sini sebenarnya ni jawapan dia. Sekejap crack. Kan. Tapi cikgu tak nak. So cikgu edit lah. Cikgu boleh buang dan cikgu boleh tulis yang baru. Contoh macam yang frog ni tadi. Okay. Sebab yang ni dia dah dalam gambar lah. Kalau yang boleh yang ini dia dah dalam gambar sebenarnya. Sebab tu tulisan dia tak boleh nak ubah. Tapi cikgu boleh, cara dia cikgu boleh tampal lah kotak atas ni. Warnakan lain. Jadi cikgu tulis lain perkataan tu.
Jadi yang ini bahan yang sedia ada, kita boleh edit kalau cikgu nak guna. Jadi cikgu boleh cari je dekat dalam library tadi tu, cikgu ambil dan cikgu boleh edit yang mana cikgu rasa sesuai lah. Tapi saya tak pernah ambil dan edit lah. Biasa saya akan buat sendiri. Okey, yang kedua, kita nak buat bahan kita sendiri. Lepas tekan edit tadi, dia minta upgrade to gold. Okey. Cikgu Ain dah pernah guna ke sebelum ni? Sebab yang ini memang saya tunjuk yang account gold yang baru. Orang yang baru dia akan bagi percuma. Zura. Ya? Yeah? Cikgu Zura? Ya, yeah, ya. Yeah. Ada cikgu cakap laju tak Dan? Slow sikit. Oh, laju. Laju. Okey. Lepas tu ada Ain tanya ni. Okey, kalau apa ni dia minta upgrade to gold, maksudnya dia bagi kita masa sebenarnya bila awal tu. Kejap eh. Saya tunjuk nak guna akaun siapa yang tak pernah guna lagi. Kejap, kalau saya tunjuk yang lain. Kejap eh. Dia akan memang dia akan kata nak upgrade to gold. Bila klik dekat situ, sebenarnya dia bagi kita peluang untuk kita guna gold tu dalam masa 30 hari. Kalau akaun yang baru. Lepas tu kalau kita tak nak, tak payah bayar apa-apa pun yang percubaan tu. Lepas tu kalau kita tak nak, kita tak payah teruskan. Yang itu yang gold. Kalau dia minta gold tu, just click je dekat tempat yang gold tu. Okay. Nanti saya tunjuk ada akaun lain ke tak eh. Nanti kejap lagi. Just click je sebab itu adalah tempoh percubaan. Kalau akaun yang memang tak pernah guna lagi Nearpod, dia akan bagi free lah 30 hari. Okay, sekarang tadi saya tunjuk balik kalau cikgu nak guna bahan, cikgu just click je carilah dekat dalam library ni. Tapi kita memang tak boleh carilah kalau macam kita guna bahan yang lain tu kan, macam word wall ke, Kahoot ke, apa ke, kita boleh cari kata nama macam tu kan. Contoh. Sebabnya saya bagi tahu kat sini bahasa Melayu memang tak ada. So memang takkan ada. Sebabnya bahan yang ada dalam Nearpod library ni, bahan yang dibina oleh Nearpod. Bukan oleh cikgu-cikgu. Oleh Nearpod. Sebab tu kita tak boleh nak cari ikut tajuk. Jadi apa yang kita boleh cari ikut subjek. Apa yang sesuai dengan subjek kita. So kita pilih. Kalau bahasa Melayu, kita pilih English lah. Kalau cikgu ajar matematik, cikgu boleh pilih matematik. Jadi kita cari bahan macam tu lah. Kalau yang bahan sedia ada ni, kita cari ikut subjek. Jadi bila dah jumpa bahan yang sesuai, gambar tu cikgu rasa sesuai, cikgu boleh ambil dan edit. Okay? Okay, kita teruskan pula dengan membina bahan sendiri. Ni yang saya ambil dan edit. Saya letak sini dulu. Okay, sekarang ni bila cikgu tak pernah lagi guna, dia memang akan ada kosong je macam ni. Dia akan ada explore the Nearpod library. Explore the Nearpod library ni yang tadilah kalau kita nak cari bahan yang dah ada. Dan ada create a lesson. Okay, kita nak buat bahan kita sendiri. Cikgu klik create a lesson. Okay, bila klik situ. Okey, dia memang kosong macam ni cikgu. Jangan pelik kenapa dia macam ni. Dia memang macam ni. Okey, apa yang cikgu boleh buat ialah kalau cikgu dah ada slide sendiri. Okey, dah ada slide sendiri, cikgu boleh upload je file cikgu. Okey, boleh drop file dalam bentuk PNG. Okey, JPEG dia tak terima lah. Dia hanya terima PNG, PowerPoint, PDF. Jadi cikgu boleh masukkan tiga jenis file ni dalam Nearpod ni lah. Jadi cikgu save lah slide cikgu. Kalau dah boleh terima PowerPoint tu, save sebagai PowerPoint biasa pun tak ada masalah. Okay, contoh saya nak upload file PowerPoint saya yang ada. Okay, jadi cikgu klik lah dekat sini. Cikgu pilih lah mana lokasi yang cikgu simpan PowerPoint cikgu atau file cikgu tu. Okay, jadi saya nak upload dari komputer. Saya tekan yang anak panah keluar tu Saya tunjuk. Tekan anak panah ini. Anak panah keluar ni kalau kita nak upload dari komputer. Kalau bahan cikgu dah simpan dalam Google Drive cikgu, pilihlah yang ini. Biasanya dua ni je lah kan yang kita simpan file kita. Okay, saya nak upload dari komputer terus.
Dah tekan. Okey, ini bahan yang saya nak guna. Okey, contohlah eh. Okey, tu bila dia naik kat sini, okey, file processing. Dia tengah proses file kita. Dia suruh sit back and relax lah. Cikgu relax lah, tunggu. Janganlah cemas kenapa tak keluar-keluar lagi yang dia tengah proses dekat situ. Okey. Dia ambil masa sikit lah. Okey, sementara dia nak upload file, ada tak soalan nak tanya setakat ni? Ada soalan ke setakat ini? Tak ada eh? Dekat ruangan chat tak ada. Dekat YouTube ada ke soalan? Tak ada eh? Okey, sementara tunggu kejap. Lambat pula. Okey, tak apa. Biar dia nak upload dulu. Kita tunggu dulu sekejap. Okey, saya nak klik ni pun. Okey, dia dah upload dah. Okey, jadi inilah slide kita tadi yang kita upload. Dia akan keluar satu per satu slide. Okey, ni slide pertama kita, kedua, ketiga, keempat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Macam itulah. Okey. So, dekat sini, dekat bahagian add content and activities. Okey, cikgu boleh klik dekat situ. Okey, kita tengok dulu bahagian content. Okey, bahagian content ni ada apa? Okey, yang pertama dia ada beta slide. Kalau cikgu klik beta slide, kalau cikgu macam, eh saya tak ada bahan lah. Saya tak ada bahan PowerPoint pun. Ataupun, apa ni? Saya malas lah nak buat dekat PowerPoint. Nak terus buat dekat dalam Newport ni. Boleh, tak ada masalah. Cikgu klik je yang beta slide tadi tu. Cikgu pilih lah dekat tepi ni. Ada team dia, cikgu boleh pilih. Okay, yang ini yang versi gold eh. Nanti yang versi, apa tu? Versi yang percuma tu kita boleh tengok. Mungkin ada yang tak ada. So, cikgu boleh pilih lah mana yang cikgu nak. Katakanlah saya nak team yang hitam ni. Tapi dia warna ni je lah. Warna macam ni je. Okay, jadi cikgu masukkanlah apa tajuk dia, contoh. Jadi tajuk, sekejap. Contoh tajuk dia. Contohlah. Cikgu bagilah dekat sini apa detail-detail, masuk SP ke SK ke. Terpulang pada cikgu. Jadi dekat sini, okay, background ni. Okay, cikgu nak tukar. Tak naklah background hitam ni. Okay, cikgu boleh pilih background image. Boleh masukkan background daripada dalam laptop cikgu. Okay. Contoh saya nak masukkan background lain. Okay, contoh saya nak background yang ini. So saya open je lah. Okay, ataupun dekat sini boleh masuk ini text. Okay, ni order. Order ni maksudnya nak send back ke, send front ke, bring front ke. Macam ni kan. Tulisan ni katakanlah tulisan dia macam ada gambar. Lepas tu tulisan tu terlindung dengan gambar. So kita boleh adjust lah nak pergi hantar ke belakang ke, nak bawa ke depan ke. Okay, layout dia pula macam mana cikgu boleh pilih. Nak blank, nak kosong je. Ataupun nak ada title je sebab yang bawah tu cikgu nak letak gambar contoh. Ataupun ni title and subtitle. Nak ada tajuk besar dengan tajuk kecil je. Yang ni title and paragraph. Ha, yang saya pilih ni title and paragraph lah. Ni title with two column. Maksudnya ada tajuk lepas tu ada dua column dekat tepi. Ataupun big title dekat tengah-tengah. Jadi terpulang pada cikgu kat sini eh. Dekat bahagian atas ni layout. Okay, contoh dekat sini shape. Cikgu nak masukkan shape. Pun boleh. Tak ada masalah. Okay, contoh macam tadi saya tunjuk apa yang ke depan ke belakang tu. Okay, katakanlah saya masukkan shape kotak tu. Nampak tak tulisan tadi tu terlindung. Jadi cikgu boleh hantar ke belakang. So naiklah tulisan tu.
kotak ni dah dekat belakang. Jadi tulisan tu naik. Macam itulah. Okey, yang ini border color. Border kat tepi tu, nak kat tepi kotak ni nak ada border ke tak nak ada border ke. Okey, ni jenis border dia nak yang macam mana, nak garis penuh, putus-putus, putus-putus panjang, putus panjang, putus titik, terpulang. Yang ini nak size border dia besar mana, tebal mana, bukan besar, tebal mana, cikgu boleh pilih. Yang ini kalau nak tambah gambar yang sesuai dengan bahan yang cikgu nak ajar. Yang ini nak taruh, nak tadi yang saya tunjuklah, ubah background ataupun nak tukar background color. Okay, yang ini audio, nak tambah audio lagu ke, contoh ataupun cikgu nak rekod audio sendiri. Sebabnya bahan earpod ni sebenarnya cikgu boleh bagi secara offline pada murid. Cikgu hanya bagi je link tu pada murid untuk murid belajar sendiri secara offline. Jadi dia boleh belajar bila masa yang dia free. Jadi cikgu bolehlah record audio cikgu siap-siap dekat sini. Jadi cikgu record contoh. Bila cikgu klik yang record audio tu, cikgu cakap lah contoh, assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Hari ini kita akan belajar tajuk kata seru. Jadi cikgu nak anak murid cikgu merujuk buku teks. Contoh. Jadi cikgu dah record kat situ, cikgu save. Okay, nanti bila murid belajar secara kendiri, dia boleh play button audio tu untuk dengar suara cikgu, untuk dengar penjelasan cikgu lah. Okay, yang ini bentuk GIF, maksudnya gambar yang bergerak-gerak, animated gambar. Okay, ini bukan untuk semua slide cikgu Maknanya apa yang cikgu create ni, yang cikgu buat ni untuk satu slide sahaja. Jadi apa yang cikgu buat dah lepas masukkan semua bahan yang cikgu nak, cikgu save. Okay, so save dekat sini. Okay. Okey, bila cikgu save, okey kalau cikgu perasan, bila cikgu save, apa je yang cikgu buat bila cikgu add content or activities, dia akan keluar dekat slide yang terakhir. Jadi cikgu boleh drag, tarik, letak mana cikgu nak letak. Katakan cikgu nak ni yang muka surat pertama kan. Cikgu gerakkanlah dia, letak dekat mana. Kalau cikgu tak nak, tak naklah muka surat pertama, muka surat keempat. So cikgu drag saja dan letak. Macam itulah cara dia. Okey, contoh. Itu untuk apa tadi? Slide. Yang slide klasik ni pun sama je fungsi dia. Kita tengok Yang ni kalau cikgu nak buat start from scratch lah, dari kosong. Cikgu terus buat dalam earpod ni. Maksudnya cikgu tak ada nak buat dalam PowerPoint dulu, cikgu terus buat dalam ni. Okay. Yang ni pun sama, cikgu boleh pilih. Okay. Cuma yang bawah ni background dia pun boleh tukar. Okay. Kalau tadi dekat atas kan, yang beta tu dekat atas. Kalau yang klasik punya slide, dia dekat bawah. Cikgu tengok bahagian bawah, panel bawah ni. Okay, background kita boleh tukar. Okay, kalau kita nak tukar, ni saya tunjuk saja Okay, layout hanya ada ini sahaja option yang ada. Sama ada ada one element, two and title and one element. Macam ni title and one element. Yang ini title and two element. Yang ini four element, ada empat macam tu. Kalau tadi kita perasan ada banyak kan, dia ada tajuk kat tengah-tengah, macam tu. Ini audio masih juga boleh tambah audio, ni boleh kita tambah audio file, masuk lagu ke ataupun apa-apa bahan audio lah. Dan cikgu boleh juga rekod suara cikgu. Okay, okay, ni saya tunjuk contoh. Tapi kita tak nak guna yang tu lah. Okay, seterusnya. Ini baru bahagian. Dia ada dua bahagian cikgu, ni bukan yang activities, ni baru bahagian content sahaja. Content dia pun dah ada banyak. Ada berapa dia bagi? 1, 2, 3, 4, 5, 12 kita boleh buat. Okay, yang kedua, ketiga ni video. Yang ini saya suka. Video ni contoh, katakanlah tadi Puan Yati tunjuk, ramai juga yang ada YouTube sendiri kan. Jadi katakanlah bahan tu memang dah ada dalam YouTube cikgu. Okay, ini ialah, cikgu jangan pelik pula dia keluar video ni Ini memang video library Nearpod yang ada dalam library Nearpod. Cikgu tak nak guna, tak payah pilih dekat sini lah. Okay, kita cari dekat YouTube. Kita nak guna yang dekat YouTube. Okay, contoh tadi kata seru contohlah So kita dah cari. Katakanlah kita nak guna yang ini.
Okey, kita boleh play dulu tengok. Okey, sesuai ke tak? Cikgu tengoklah bahan dia sesuai ke tak. Okey, katakanlah macam okey, nampak menarik, sesuai saya nak guna. Okey, contoh. So, cikgu hanya klik sahaja. Okey, dah klik bahan ni, cikgu tekan save. Okey, kita tunggulah video tu ready. Okey, dia dah add dah video. Okey, apa yang menariknya fungsi video ini, kita boleh jadikan juga bahan video ini sebagai bahan penilaian kita. Maksudnya budak bukan hanya tengok je video tu, dia tak buat apa-apa. Kita boleh selitkan soalan untuk murid. Jadi, murid sambil dia tengok video, dia boleh jawab soalan. Okey, contoh katakanlah. Okey, contoh dekat sini. Katakan dekat sini, saya nak tambah soalan. Okey, apa yang perlu saya buat? Okey, dekat bawah ni, ini butang play Bawah ni butang play, ini butang volume. Okey, yang ini butang masa dia. Okey, yang ini ada setting video quality yang mana kita nak. Okey, perasan dekat tengah-tengah ni ada perkataan add activity. Okey, contoh. Kat sini saya nak tambah aktiviti. Okey, ada dua jenis soalan. Sama ada soalan open-ended ataupun multiple choice. Saya nak pilih open-ended. Okey, contoh. Cikgu masuklah soalan. Cikgu type je soalan kat sini. Okey, katakanlah cuba murid aduh. Okey, contoh. Dekat situ. So, kita save. Okey, dah save, biar je. Nanti kita akan tengok apa yang akan terjadi lah. Okey, dan kita play je macam biasa. Okey, contoh. Sekejap Okey, contoh lagi. Katakanlah dah habis dekat sini. Sekejap. Okey, cikgu nak tambah. Katakanlah dah habis dekat sini, cikgu nak tambah soalan. Okey, sebelum terima kasih tu. Okey. Jadi yang ini cikgu nak multiple choice pula. Okey, contoh soalan. Sekejap saya nak ambil bahan. Sekejap. Nak ambil soalan. Sekejap, saya ambil soalan tentang kata seru jugalah. Okey, contoh. Okey, multiple choice kan? Mesti ada pilihan A, B, C, D. Sekejap ya, cikgu. Okey, contoh. Okey, kat sini saya nak masukkan soalan. Tapi saya nak jawapan murid tu dia kena, sekejap Dia tak boleh ni. Okay. Okay, so dekat sini saya masukkan is and answer lagi. Nah. Habas. Contoh. So kita pilih jawapan yang betul. So kita save. Okay. Dan untuk makluman semua, video yang kita pilih tu kita boleh trim. Trim tu maksudnya kita boleh pilih part mana je yang kita nak. Okey, contoh yang ni soalan ni saya pindah sinilah. Katakanlah saya tak naklah sampai 5 minit pun dah nak tengok video kan. Saya nak ambil part sini sampai sini je. Jadi kita tarik je dekat sini. Sampai ke sini contoh. Sampai sini je. Yang saya nak murid saya tengok. So part ni je yang saya nak murid tengok. Jadi kita save. Trim and save. Kita save lah. Cumanya audio dalam video tu kita tak boleh ubah. Dan apa yang ada dalam video tu kita tak boleh ubah lah. Kita hanya pinjam video orang untuk jadikan bahan mengajar kita. Okay, boleh setakat ni? Laju ke? Okay, contoh kan memang saya beritahu kalau apa je bahan yang kita buat dia memang dekat last sekali. Okay, Kak Zura ada yang tanya soalan? Zura, ada soalan. Yeah. Berapa soalan
Berapa soalan boleh masuk? Masuk nak add in ni berapa? Tak ada masalah. Ada limit tak? Tak ada limit. Dekat dalam video tu dia tak ada limit berapa soalan. Seberapa banyak nak bagi pun boleh. Cumanya budak akan terganggu lah. Kalau lah kita dah trim video tadi tu 1 minit, takkanlah 1 minit tu ada 10 soalan kan? Budak nak tengok nak kena jawab. Budak nak tengok nak kena jawab. Dia bila dia ada soalan keluar, dia terberhenti video tu. Jadi kita tengoklah kesesuaiannya, berapa soalan yang kita nak masuk. Okay, dia tak ada limit soalan dalam video tu. Okey, itu fungsi video. Jadi video tu katakan saya letak dekat sinilah contoh. Okey, yang seterusnya web content. Okey, kalau fungsi web content ni kita ambil bahan daripada website. Okey, contoh kita dah cari dah, katakanlah kita cari tadi kata seru contoh tahun 5. Okey, contoh kita nak murid baca, okey kita nak murid baca nota yang ada dalam page ni. Jadi apa kita buat? Kita copy page ni. Okey, kita pergi bahagian web content tu, kita pastekan sahaja dekat situ. Sebelum kita nak klik save, kita test dulu link ni boleh ke tidak. Okey, maknanya betul dia keluar dekat sini. Maknanya link ni berfungsi, boleh digunakan. So kita save. Sebab ada sesetengah web, ada setengah page tu kita tak boleh nak embedkan dia. Maksudnya kita tak boleh nak collaboratekan dia lah, masukkan dia punya link tu. Dia tak bagi. Jadi cikgu test dululah. Okay, yang untuk Nearpod 3D ni biasanya ini yang memang ada dalam Nearpod. Okay, katakanlah cikgu nak ajar, ini kalau sains memang menarik lah kan, ada binatang ke apa ke. Tapi boleh juga contohnya binatang ni kita nak kaitkan dengan bahasa pun boleh. Ataupun ni nyamuk, gambar nyamuk ni kita nak kaitkan dengan peribahasa pun boleh, tak ada masalah. Jadi ni cikgu boleh pilih lah, ini je lah yang 3D yang ada. Okay, tapi kita tengok lah macam mana bentuk 3D tu. Kejap saya pilih satu, kita nak tengok 3D Nak apa, nak apa? Kak Zuraida nak apa? Kita ambil ni lah virus ni. Okay, nanti kita tengok macam mana bentuk 3D tu. Okay, seterusnya kita ada yang fact simulation ni. Ni untuk subjek sains, matematik. Sesuailah matematik dengan sains sahaja. Tu subjek lain tak ada. Mungkin kalau ada cikgu math dengan sains tu adalah kot yang boleh diorang apply kan. Macam kita tak adalah, tak sesuai lah. Okay, yang untuk VR field trip ni, okay, cikgu boleh bawa murid untuk meneroka tempat lain. Katakanlah cikgu nak buat, ni saya bagi contoh bukan ada kata seru je lah. Ataupun nak kaitkan dengan kata seru pun boleh. Kita bawa tempat menarik ni, kita cakap okay apa kata seru yang sesuai untuk menggambarkan tempat ini. Kalau awak rasa kagum, awak guna kata seru apa. Contoh. Ataupun cikgu nak buat karangan melancong. Katakanlah melancong ke mana. Saya pilih, saya tengok Pulau Pinang ada tak. Sekejap. Pulau Pinang tak ada. Kalau Kuala Lumpur, contoh Kuala Lumpur ada. Katakanlah cikgu nak buat karangan, okey, melawat ke Kuala Lumpur pun boleh. Okey, kalau saya pilih jap, negeri Johor Bahru. Okey, pun ada juga. Jadi cikgu boleh pilih lah mana nak bawa murid pergi melawat. Ni Melaka ni. Okey, katakan saya nak ambil yang Melaka lah. Dia keluar dekat Johor pula Melaka ni. Mana yang ni? Okey lah, ni lah kot. Okey, so kita pilih dah. Jadi sebelum cikgu pilih tu pun cikgu boleh preview sesuai ke tidak field trip ni. So biar ada dekat situ. Okey, seterusnya kita ada yang ni BBC video ni, memang dekat dalam website BBC. Ada ini sahajalah video-video yang ada. Cikgu boleh guna kalau sesuai, kalau tak, tak payah guna. Okey, yang SWE ni pun sama juga bahan yang ada dalam tu. Okey, jadi cikgu bolehlah gunakan kalau ada yang sesuai. Okay, kalau slideshow ni, apa beza dia dengan yang tadi? Okay, tengok contoh. Saya nak upload
Kalau tadi dia keluar satu per satu, katakanlah saya upload file yang sama eh. File yang sama. Sekejap. Okay ni. Kalau tadi kita upload, dia keluar satu slide, satu slide. Okay, kalau slide show ni dia keluar jadi lain. Ha, nanti cikgu tengok. Okay. Tengok eh, slide show ni dia akan keluar macam mana. Di tengah proses. Sekejap eh, dia tengah proses. Okey, tak apa. Biasa itulah. Dia tengah proses, tak boleh tunjuk lagi. Nanti kita tengok kejap lagi. Okey, yang audio ni tadi samalah. Cikgu masukkan lagu, MP3. Dia boleh bentuk MP3, WAV dan OGG. Ha, so cikgu boleh masukkan lagu. Okey, yang ni PDF viewer ni, file dalam bentuk PDF lah. Katakanlah saya ada bahan dalam PDF. Saya nak tunjuk. Kejap, bahan apa eh? PDF. Okey, ada tadi. Katakanlah ni. Ha, bahan saya dalam PDF. So saya upload je lah bahan dalam PDF. Okey, jadi macam biasa, macam saya tunjuk kalau cikgu nak tu, nak susun dia, drag je. Letak kat mana yang sepatutnya cikgu nak letak. Terpulang pada cikgu. Mana? Okey. Seterusnya. Okey, kita dah habis dah bahagian content. Ada 12. Okey, yang dalam content ni ada 12. Okey, sekarang ni activities pula. Activities ni ada 11. Okey, kita tengok yang pertama ni, time to climb ni. Yang biasanya anak murid saya memang suka yang time to climb ni lah. Dia akan berlumba lah untuk naik gunung tu. Sekejap, saya off dulu yang lain. Okey, yang ini dekat sebelah ni semua yang dah ada. Kalau sesuai boleh guna. Kalau tak sesuai kita buat sendiri. Okey, contoh tadi kan saya buat kata seru. Okey, ada tak soalan dia? Sekejap. Saya ambil je yang dah ada. Okey, dekat sini. So kita masuklah. Kita type soalan. Okay, nak masukkan gambar pun boleh. Okay, tak nak masuk gambar pun tak apa. Kalau nak masuk gambar, letaklah gambar. Klik sini, letak gambar. Okay, yang masa menjawab ni cikgu boleh setkan eh. Setiap student ada masa berapa lama untuk menjawab soalan ni. Ha, 30 saat tu masa yang relevan lah untuk murid. Okay, lepas tu cikgu nak terus soalan yang kedua. Cikgu boleh cara dia duplicate ataupun add question. Kalau cikgu duplicate, cikgu duplicate je. Tapi soalan dia cikgu ubah lah. Macam ni jangan lupa letak soalan eh. Kamu juga datang. Okay, hai. Okay, yang ni katakanlah jawapan dia masih sama. Tapi nak soalan lain pula. Okay, contoh. Supaya nak cepatkan kerja kita. Okay, cikgu paste lah soalan. Okay, dekat sini... So dekat sini cikgu letak jawapan. Ha, ni nak ubah. So yang ni nak kekal, yang ni nak ubah. Ha, so cikgu ubah sikit je lah. Ha, tadi jadi masa kita tak adalah banyak terbazir kan. Ha, ni nombor satu. Ni nombor dua. Okay, saya tambah lagi satu. Okay, duplicate. So cikgu masuklah soalan seterusnya. Okay, contoh saya ambil ni. Boleh eh? Ke saya laju? Sebab macam senyap je saya pula risau. Kut tersakat seorang. Zura, ada soalan. Dia tanya ya? Ada limit size file tak? Apa ada dia? Limit tak size file yang nak kita upload? Size file. Tak ada limit ada selagi kita... Ada... Okay, sekejap eh. Sekejap saya, okey dah siap ni. Sekejap nanti saya jawab soalan tu. Okey dah siap ni. Okey saya buat tiga je contoh. Okey kita save. Okey dia punya size file untuk upload tak ada limit selagi size file yang dia bagi pada kita tu tak sampai had dia lagi lah. Kalau kita pakai yang ni, goal ni tadi.
kita boleh upload bahan sampai 1 gig. Ha. Kalau kita guna yang free, okay, yang free ni eh. Ha, ni saya punya account yang free ni 100 MB. Ha, selagi bahan cikgu tak sampai tahap ni, cikgu bolehlah upload. Ha, dia tak ada had dia. Dia bukan tak ada had. Maksudnya, bukan maksudnya bila cikgu upload cikgu punya file ke apa ke file tu yang ada had dia, tak. Dia akan kira had storage tu. Selagi storage kita ni tak penuh, selagi tu kita boleh upload lah bahan kita. Menjawab eh? Boleh kan? Boleh faham kan? Dia ikut file storage dia. Storage kita tu ada berapa. Okay, tadi tu aktiviti time to climb. Jadi cikgu masukkan soalan, nanti kita tengok macam mana aktiviti dia. Okay, yang kedua kita ada drag and drop. Okay, dekat sini kita klik je drag and drop. Okay, soalan drag and drop ni tadi. Okay, contoh eh, enter question. Sekejap, saya nak ambil soalan lain. Katakanlah cikgu nak buat isi tempat kosong. Okay. Okay, saya ambil contoh yang ini. Saya ambil tiga jugalah contoh. Okay, jadi syarat dia cikgu jangan letak tempat kosong. Cikgu masukkan jawapan dulu. Hai. Okay, contoh. Oh. Kat sini. Oh, kamu rupa-rupanya. Ha, yang ni. Kita kena. Syabas. Okay, jadi ini soalan dia. Okay. Jadi bila cikgu dah, jadi cikgu boleh edit lah. Dekat sini nak bold ke, nak apa ke, terpulang pada cikgu. Nak bold ke, nak apa ke, nak add background, nak bagi nampak menarik. Okay, so kita add image contoh. Tak naklah nanti budak tengok soalan tu, latar belakang dia putih je. Kita nak latar adalah corak ke apa kan. Okay, katakanlah image apa eh, nak letak. Inilah. Ha, contoh. Okay, jadi apa yang perlu cikgu buat? Okay. So dekat sini, your text label will appear here once added. Okay, so cikgu kena pilih kat sini, jap. Okay, sini ada hi. Eh, jap. Eh, kejap. Saya delete dulu. Oh, ni instruction. Ya Allah. Okay, silap. Di atas ni cikgu masukkan instruction dia apa. So, dekat sini. Sekejap eh. The text label will appear here once added. Okay. Kat situ. Background. Okay, kita tekan save dekat sini. Okay, kita tengok dulu. Sekejap yang ni. Okey, kalau macam ni, kalau yang apa ni drag and drop ni, dia dekat sebab tu yang tadi tu, yang tadi awal-awal dekat library tu kita tak boleh nak edit. Sebabnya soalan tu yang kita save dalam gambar. Okey, contoh eh, saya ambil soalan ni. Katakanlah saya ambil soalan ni kan. Okay, contohlah saya ambil soalan ni. Kita akan save dia as gambar. Kejap, saya letak dekat sini. Dekat dalam slide dulu. Sekejap eh. Okay. Yang ni saya jaranglah guna yang drag and drop tu. Saya selalu guna yang fill in the blank tu lah. Eh, ni soalan saya kena save dulu sebagai gambar.
Banjir. Okey. So dekat sini kita edit balik. Sekejap eh. Saya tunjuk balik. Ini kita iris. Okey, kita add background. Background kita tu yang soalan eh. Ha, so kita add background kat sini. Sekejap dekat mana saya save eh. Sekejap dekat mana save ni tadi. Sekejap ya cikgu ya. Okey. Okey, sekejap. Okey, yang ini. Jadi soalan kita dalam bentuk gambar. Okey. So dekat sini cikgu masukkanlah arahan cikgu. Apa ni? Pilih kata seru yang tepat berdasarkan ayat di bawah. Contoh. Okay, jadi dekat sini pilih. Okey, yang ini kita add image ni, image untuk gambar soalan. Okey, untuk text label ni jawapan yang tempat kosong tadi tu. So cikgu tulis kat situ. Hi. Okey, cikgu tekan okey. So dekat mana hi tu sebenarnya? Dekat sini. Ha, cikgu letakkanlah dia. Eh. Okey. Yang kedua, oh, ni contoh. So kita gerakkan. Yang ni kita boleh ubah eh. Saiz dia nak besar lagi pun boleh, nak XL pun boleh. Okey, done. Okey, yang ketiga kita type syabas. Okey, kita tekan okey, dia akan keluar. Ha, pilihlah soalan besar mana, drag dekat sini. Okey, lepas tu dah siap ni. Dah siap drag tu, save. Okey, nanti kita akan tengok macam mana murid jawab. Okey, jadi masa cikgu bina soalan tu, pastikan yang jawapan yang betul tu cikgu letak dekat tempat yang betul. Jangan biar dia berterabur, tak ikut tempat yang sepatutnya. Ha, nanti kalau murid jawab, dia tak boleh nak drag. Okey, seterusnya kita ada open-ended question macam tadilah. Ni soalan terbuka. Jadi cikgu type sahaja. Nanti budak akan bagi respon. Okey, ini open-ended. Okey, contoh cikgu boleh tambah image, boleh tambah audio, boleh tambah media atau pulang pada cikgu macam mana. Okey, yang ini pun okey, murid boleh audio recording. Katakanlah cikgu nak buat kemahiran mendengar bertutur. Mungkin dekat sini cikgu boleh masukkan video. Okey, daripada video tu cikgu boleh minta murid respon dengan rekod suara dia. Ha, jadi boleh dekat sini. Okey, contoh eh, saya nak buat okey, soalan dia. Okey. Cakap apa eh? Rekod suara kamu mengujarkan ayat ini. Okey, contoh. Dengan intonasi yang betul. Okay, jadi murid akan baca soalan tu. Eh, ni betul pula dah. Eh, betul. Nak ada lagi, kalau ada video lah masukkan lagi bagus. Okay, kalau tak ada just image. Contoh kita carilah baju. New dress. Okay, contoh kat situ. Cikgu bila cari cari ni, cari gambar guna Google, memang kena guna bahasa Inggeris eh. Kalau guna bahasa Melayu kadang-kadang kita tak dapat cari apa kita nak. Okay, katakanlah saya nak gambar ni. Okay, so saya masuk kat situ. Okay, nanti murid akan rekod suara. Nanti kita cuba kejap lagi. Okay, so kita macam biasalah save.
Baiklah, seterusnya kita ada aktiviti apa lagi? Okey. Kita ada matching pair. Okey, yang quiz ni, quiz tu macam biasa je. Saya tak tunjuk lah yang ni. Nanti cikgu boleh explore sendiri. Okey, yang saya akan tunjuk lepas ni, collaborate board, fill in the blanks dengan memory test lah. Yang draw it ni pun cikgu boleh explore nanti. Okey. Yang matching pair ni pun menarik. Okey, contohlah. Matching pair dekat sini. Okey, pilih kata seru yang sesuai berdasarkan reaksi muka ini. Okey, contohlah. Cikgu bolehlah buat ayat yang elok sikit. Okey, contoh. Ni saya nak buat contoh je eh. Okey, yang ni kita dah masuk teks. Okey, kita masuk image. Image. Saya nak ambil gambar emoji sakit. Okay, so kita klik done. Okay, pair yang kedua pula. Wah, dengan excited. Okay, contoh. Kita ambil lah. Okay, dan okay, nak tambah lagi satu. Okay, kita buat tiga. Satu lagi apa eh? Aduhai. Set emoji. So, kita ambil. Okay, so kita klik done. Okay, dah habis dah. Dah siap dah. Save. Okay. Okey, seterusnya kita ada juga yang ini saya suka sebabnya kita boleh collaborate dengan murid kita dan murid boleh beri penilaian pada rakan-rakan dia yang lain. Okey, so saya akan tunjuk collaborate board. Yang ini saya sukalah. Okey, dekat sini cikgu buatlah ayat seru contoh. Okay, pilih. Soalan dia pilih salah satu kata seru dan bina ayat seru dengan lengkapnya. Ini contoh. Jadi kat sini cikgu boleh pilih nak macam ni ke, nak ini ke, nak guna ni ke, nak guna yang ini ke, nak guna yang ini ke. So saya nak ambil yang ni. Okay, so saya save sahaja. Nanti kita tengok macam mana murid boleh buat dekat sini dan kita boleh menilai terus jawapan murid kita dan murid lain pun boleh menilai jawapan rakan dia. Okay. Seterusnya saya nak tunjuk yang poll ni tak perlulah eh. Tapi boleh jugalah macam cikgu nak masukkan poll tengah-tengah. Okay. Tengah mengajar, pertengahan tu cikgu nak masukkan poll. Awak faham ke tidak? Jadi tak payahlah nak keluar-keluar daripada meet ke apa kan? Okay, so dekat sini setakat ini kamu faham atau tidak tentang kata seru contoh. So dekat sini cikgu tulislah ya, tidak. Okay, contoh. So kita save. Itu poll. Okey, seterusnya kita ada fill in the blank. Okey, yang ini contoh eh. Tadi soalan yang tadi jugalah saya ambil. Saya ambil soalan yang tadi juga. Tapi yang ini cara dia fill in the blank. Okey. Ini cikgu tulis siap-siap jawapan dia. Ni tadi. Oh.
ni tadi. Okay, kalau cikgu tak nak belakang dia kelabu macam ni, tak menarik, ah bolehlah pilih warna lain lah. Tapi pastikan janganlah tulisan kursif ni, nanti murid tak faham. Ah, bolehlah pilih yang mana yang sesuai. Okay, katakan yang biru ni. Okay, jadi kita tekan next. Okay, click words on the right to add to word bank. Okay, cikgu pilih perkataan jawapannya. Okay, so ini jawapan. Ini jawapan, ini jawapan. Okay, dah siap. Done. Okay, dan yang terakhir saya nak tunjuk memory test. Okay, yang ni pun sama tadi. Teks dia, sekejap eh. Okay lah. Eh, sekejap. Ada tak set, set. Okay, ni. Yang ini dia dia lebih kurang. Ni kalau macam BM tak sesuai lah sebab dia kena matchkan gambar kan. Memory test ni. Dia kena apa ni, matchkan gambar. Kalau BM ni tak berapa sesuai lah. Lagi apa eh? Angry. Macam tu. Okay, contohlah. Please complete all the card to continue. Oh, dia kena siapkan semua. Lagi. Contoh. Tapi kalau dia ikut juga, kalau macam kata nama am tu, sesuai lah kan. Dia nak matching-matching gambar tu sebab dia nak gambar yang sama. Lagi muka apa eh? Cari je lah gambar apa-apa eh. Okay, yang terakhir tu. Contoh. So kita done. Dah siap, klik done. Okay. Okay, jadi semua, hampir semua kita dah tengok dah. Okay, cuma yang ni saya tunjuk je lah. Yang ni open-ended tadi dah. Yang ni dah, yang quiz tu quiz macam biasalah. Type soalan ada A, B, C, ada jawapan dia 1, 2, 3, 4. Mana yang betul. Yang tu yang quiz lah. Okay, kalau Flipgrid ni, okay, yang ini saya memang tak gunalah yang ini biasanya. Sebabnya kita akan ambil daripada mana topik yang sesuai. Macam bahasa Melayu dia tak ada. Kalau matematik dan sains tu sesuai lah untuk yang Flipgrid ni eh. Okay, seterusnya yang kedua, yang last tu apa? Yang last tu draw. Okay, yang draw ni, sekejap. Yang draw ni kalau saya ajar apa ni, macam memindahkan maklumat bahagian A kan, saya gunalah yang draw ni. Okay, so upload background image. Okay, contoh saya upload background image kat sini. Saya pilih contoh kalau kita nak buat bahagian bina ayat. Sekejap eh, saya cari gambar. Okay. Okay, tu gambar. So kat sini cikgu bagi instruction, bulatkan. Okay, contoh bulatkan kata kerja yang terdapat dalam gambar di bawah. Ni saya nak tunjuk contoh. Memang dia bercampur-campur lah eh hari ni sebab saya nak tunjuk contoh setiap fungsi tu lah. Okay, dah siap. Okay, puas hati dengan tu cikgu save. Okay, jadi semuanya kita dah masukkan dalam kita punya bahan pengajaran kita. Okay.
So macam biasalah, cikgu boleh gerak-gerakkan dia dekat mana yang sesuai. Okay, ni pol ni dekat tengah-tengah pengajaran. Ni nak buat kat sini atau pulang cikgu nak buat. Ha, jadi tak adalah setiap kali kita mengajar kita ambil semua kan. Ha, kita pilih yang mana kita nak guna pada hari tersebut. Okay, dah siap semua ni. Okay, jangan lupa. Masukkan tajuk dia. Okay, contoh bahasa Melayu. Yes, contohlah. Kita pilihlah. Of grade ke, sixth grade ke, subject, apa dia. World language. Okay, submit. Okay, so kita save dan exit. Okay, ni bahan yang kita dah bina. Kita save dan exit. Boleh, ada yang rasa laju ke? Okay, jadi cara dia macam mana cikgu nak gunakan? Okay, bahan ni untuk mengajar. Okay, jadi dia ada dua cara. Yang pertama, live participation. Maksudnya masa cikgu mengajar, cikgu guna. Ha, biasa kalau saya mengajar dengan murid guna Google Meet, saya ambil yang live participation lah. Kalau yang student pace ni, kita tengok student pace eh. Ini murid belajar secara kendiri. Okay, jadi cikgu hanya klik je yang bahagian link ni. Ha, cikgu copy link ni. Cikgu tampallah dekat dalam Google Classroom ke, dekat dalam Telegram ke, dekat dalam WhatsApp ke, atau pulanglah mana medium perantara cikgu dengan murid. Cikgu tulislah dekat situ, cikgu nak awak belajar menggunakan dengan klik link di bawah. Itu contoh dia. Okey, yang ini kalau live participation. Jom kita cuba eh. Okey, kita tekan live participation. Kak Zu ada soalan ke? Okay, soalannya kalau kita delete lesson kan tadi kita takut file kita tu penuh, ganggu tak report murid tu? Maksudnya report murid yang semua tu hilang ke atau macam mana? Stay tak? Report tu pun dia hilang soalan juga. Soalan kedua, okay. Boleh masuk gambar sendiri kan? Sekejap ya, Zura, Kak Zu bagi dua soalan dulu. Okay. Boleh masuk gambar sendiri kan untuk memory test tu? Boleh, okay, boleh masuk gambar sendiri. Okay, yang untuk memory test tu boleh masuk gambar yang ada dalam laptop kita, simpanan kita pun boleh. Okay, yang untuk delete lesson tu, okay, ganggu tak report murid? Ganggu. Jadi kalau delete lesson tu seelok-eloknya report tu pun kita dah download dululah untuk simpanan kita. Okay. So saya akan copykan link ni. Okay, boleh cuba masuk. Kita tengok macam mana cara ni pod ni berfungsi. Kalau ada yang tiba-tiba minta kod eh. Biasanya dia tak minta kod lah. Okay, boleh letak kod tu. PVYGS. Tapi hanya 40 orang sajalah yang boleh. Sebabnya yang ini, tak. Yang ini, sekejap eh. Yang ni yang saya buat tadi. Oh, yang ni yang gold lah. Boleh 75 orang. Okay, yang ni saya guna yang account gold, boleh 75 orang. Okay, boleh cuba masuk. Okay, dekat bawah ni, macam mana kita nak, apa ni, nak tahu murid kita dah masuk ke tak. Okay, dekat bawah ni kita ada, bawah tu ada gambar murid. So kita dah tahu dah ni ada orang masuk ni. Jadi masa nak murid masuk tu, pastikan mereka tulislah nama mereka sendiri. Make sure dia orang tulis nama dia orang lah. Okay, katakan nanti, nanti saya akan tunjuk. Okay, 7 orang. Okay, takpelah. Kita mula je eh. 7 orang ni. So dekat sini murid, kalau paparan murid, kejap saya pun akan masuk juga. Kejap saya tunjukkan paparan murid macam mana. Saya akan cuba masuk. Okey, dah ada 10, ada 15. Cikgu boleh check kat bawah ni. Nak murid. Mana pula dah?
Okay, so bila ke paparan murid dia akan keluar macam ni lah. Dia akan minta nama, optional nickname. Biasanya saya kata kat murid tak payah letak nickname pun tak apa. So kita saya klik je join lesson tu. Okay, memang murid akan nampak ini. Yang saya tunjuk dekat screen tu, yang saya share tu. Dia akan nampak ni lah. Selagi cikgu tak bergerak, dia tak akan bergerak. Dan kalau cikgu perasan dekat sini dia ada tanda ni, maksudnya murid boleh mendengar. So dia, bila dia klik yang bawah tu, dia boleh play apa ni, suara yang kita record tadilah. Okay. So dia boleh play sendiri. Jadi bila yang tadi student paste tu, murid boleh belajar dengan sendirinya. Ada arahan cikgu sama. Jadi tak adalah murid dapat slide, apa benda nak kena buat tak tahulah. Cikgu ni main bagi slide je. Saya tak tahu apa nak kena buat. Tu contoh. So bila kita dah siap record dah, jadi murid boleh play button tu untuk dengar record tu lah. Okay, seterusnya. Sekejap. Okay, ni paparan saya. Okay, bila saya klik je anak panah ke tepi tu, automatik anak murid saya ni, ni paparan murid, boleh ni. Okay. The video will play on your teacher's device. Okay, yang ini sebab saya belum pilih lagi. Okay, sekejap. Okay, sama ada cikgu yang mainkan video ni ataupun murid main sendiri. Okay, jadi saya selalu kalau yang video part video ni, saya akan minta murid main sendirilah. Jadi dia akan play dan dia akan sampai ke soalan tu untuk jawab soalan. Okay, cuba cikgu, cikgu-cikgu buat. Kalau nak cepat, contoh saya cepatkan. Saya tunjuk yang paparan murid. Ini saya sebagai murid, saya boleh play button ni. Okay, saya tunjuk dekat sini. Okay, bila sampai kat sini, contoh. Okay, kat situ ada soalan kan? Tengok nanti soalan tu. Dia ada keluar sini. Okay, cuba murid bina ayat menggunakan kata seru aduh. Okay, contoh. So, saya type lah. Aduh. Sakitnya kepalaku. Okay, contoh. So, saya submit. Murid submit. Continue playing. So, dia akan continue main video tu sampai ke bahagian yang ada soalan yang kalau kita letak. Ni saya letak dua je. Kalau letak lima, tiga, letak dia akan keluar lah. Dia akan stop-stop lah dekat yang ada soalan tu. Macam tu cara dia. Dan sebagai guru, okay, kita boleh tengok respon murid. Okay, dekat bahagian tengah ni ialah bahagian kita hendak melihat respon murid. Okay, jadi dekat sini, bukan. Sekejap. Okay, sini. Okay. Sekejap. Okay, so dia akan play. Bila ada tanda stop tu, kita boleh nampak. Okay, respon murid kita dekat sini. Okay, yang ini saya offkan nama murid. Kalau kita nak jaga nama, nak jaga perasaan murid kita lah kan, supaya kawan dia tak ejek dia, cikgu boleh offkan. Tapi kalau cikgu rasa susah, kalau kadang-kadang saya akan cakap dengan anak murid saya, okay, kalau ada kawan yang susah, yang susah pula, yang salah awak jangan ejek dia. Jadi saya, bila saya show nama murid, saya boleh menilai teruslah. Sakiza, awak tak tulis koma, tak tulis tanda seru, contoh macam tu. So saya boleh menilai murid terus. Saya boleh tengok dekat murid. Okay, dan kalau saya play terus contoh saya play terus sampailah saya play je, sebab yang ni murid akan play sendiri. So saya akan ke depan, saya tunggu je dekat bahagian yang ada soalan tu. Okay, contoh dah sampai bahagian soalan. Okay, yang dekat ni no answer, masih ada lagi yang belum jawab. Yang ni dah ada yang jawab. 4% yang correct. So saya boleh tahu dekat sini murid dah jawab ke tidak. Saya tunggu je lah sampai murid sampai dekat bahagian tu. Jadi kita tahu video tu kalau 1 minit, kita bagilah masa mereka 1 minit untuk tonton video tu sendiri dan jawab soalan yang ada dalam video. Kita dah tahu. So kita set masa untuk murid tu. Okay. Yang ini pun kita boleh tahu jawapan murid kita. Okay, contoh yang ni. Nis jawab B. Yang ni Mila jawab A. Contoh. So sini semua jawapan murid yang kita boleh nampak. Hakimah jawab A. Kita boleh nampak. Jadi paparan dia sama ada bentuk macam ni ataupun bentuk ini. Kalau bentuk ni kita tak tahulah murid yang mana kan. Tapi kalau yang bentuk list ke bawah ni, kita boleh tahu. Okay, tengok Cikgu Hashidah jawab C. Kita boleh tahu jawapan anak murid kita apa. Macam tu.
Okey, dan bila kita dah tahu murid kita sepatutnya dah selesai dah dengan video, sebelum cikgu terus meneruskan, cikgu tanyalah, okey, semua dah selesai dengan video. Jadi kalau mereka jawab dah, cikgu tekan je next. Okey, bila tekan next, murid pun dia akan apa yang cikgu tekan tu lah. Dia akan nampak apa yang slide yang cikgu tunjuk. Ini yang tadi bentuk 3D tu. So, ini paparan murid eh. Yang saya tengah show dekat dalam share screen ni ialah paparan murid. Jadi paparan murid ni lah yang murid nampak. Dia boleh pegang, dia boleh sentuh, dia boleh tengok, dia boleh gerakkan. Jadi yang ni dia boleh main-main macam tu. Jadi sambil kita mengajar, kita boleh tunjuk lah macam contoh tadi belalang. Okay, awak nampak apa kat belalang? Ada berapa kaki? Ada ni? Contoh. Kalau sesuai lah dengan subjek kita. Jadi yang ini cikgu boleh tunjuk lah dekat murid yang ada masalah tak boleh nak macam tadi saya guna yang free tu 40 je boleh join kan. So yang lain saya tunjuk macam ni dekat share screen tu. Okey, seterusnya. Tu yang tadi 3D kan. Ni slide biasa. Kita ajar-ajar. Okey, yang ini tadi cikgu ingat tak yang saya masukkan daripada bahan site lain, website lain. Inilah bahannya. Jadi untuk paparan murid dia akan nampak macam ni. Click here to open web page. Jadi dia akan klik dan dia akan terus pergi ke web page yang kita ni. Kita cakap dengan dia, okey baiklah cikgu bagi masa 1 minit untuk awak membaca nota yang terdapat dalam apa ni, page tersebut. Jadi murid akan baca lah. Dia akan baca. Jadi dia akan tahu dia akan baca. Jadi tak adalah cikgu nak kena type banyak-banyak nak ajar murid. Kita dah dapat dah bahan ni, okay, sesuai semua kita guna. Kalau tak sesuai, cikgu tegur lah nanti. Okay, untuk yang ni, yang ini tak berapa sesuai. Jadi kita jangan gunakan. Contoh macam tu. Okay, jadi bila murid dah selesai, okay, ni paparan murid kan? Okay, bila murid dah selesai, okay, baiklah cikgu nak awak pangkah page tu dan kita teruskan lagi pelajaran kita. Okay, pandang slide depan. Jadi dia orang akan tengoklah slide ni apa tu. Okay, yang ini pula. Yang ini bahagian yang lawatan tadi. Okay, ini paparan cikgu eh. Ini paparan cikgu yang saya share. Okay, kalau paparan murid, dia akan nampak sama juga. Dia boleh bergerak macam 3D tadi. Jadi sambil kita mengajar, kita boleh berinteraksi dengan murid. Okay, apa yang kamu dapat nampak dalam gambar tersebut? Cuba awak pusing belakang, awak nampak apa? Contoh, nanti dia cakap lah, oh, ada orang perempuan pakai tudung merah jambu cikgu, lelaki berbaju putih. Langit macam mana? So murid boleh tengok atas. Okay, pokok di tepi tu besar ke tidak? Cikgu boleh berinteraksi lah dengan murid. Cuba berikan saya kata nama khas yang terdapat dalam gambar ni. Contoh, jadi murid akan cakap Melaka, River, macam tu lah. Okey, jadi itu fungsi yang ni paparan murid eh. Cuma dia tak adalah boleh berjalan. Dia tak berjalan lah. Tapi dia bolehlah pusing macam tu. Okey. Dia tak adalah nak ke depan ke belakang. Okey. Seterusnya balik-balik paparan guru. Okey, bila dah selesai dah bersoal jawab dengan murid. Okey, cikgu tekan je next. Ini ialah PDF viewer. Okey. Ini paparan guru. Okey, kalau paparan murid, dia akan terus nampak macam ni. Kalau tadi slide kita simpan as slide, dia keluar satu-satu. Kalau kita simpan as PDF viewer ni, dia akan keluar dalam bentuk PDF lah. Dia memanjang ke bawah. Jadi mungkin cikgu boleh bagi nota lah pada murid dalam bentuk PDF untuk murid baca. Ini contoh. Okey, seterusnya. Okey, ni slide biasa. Okey, yang ini poll. Setakat ini, kamu faham ataupun tidak? Jadi paparan murid macam mana? Paparan murid dia akan nampak ini dan dia akan pilih lah faham ke tidak apa yang kita ajar. Kita submit. Okey, macam tu. Jadi paparan guru pula, guru akan nampak ya. Okey, ramai yang jawab ya. 32 jawab ya. Tak ada lagi yang jawab tidak. Yang 68 lagi kenapa tak jawab? Contoh macam tu. Okey. Okey, jadi seterusnya ni slide biasalah. Okey, yang ini memory test tadi, ni yang main game. Okey, sekarang ni mungkin kamu dah penat, jom kita cuba main game. Jadi cikgu ni lah bagi masa. Yang tadi tu, oh saya lupa nak set masa tadi. Jadi tak adalah murid habis lama sangat dekat sini. Contoh. Jadi apa yang murid nampak? Ni paparan murid. Jadi murid akan buat lah.
dia akan matching kan yang mana sesuai. Okay. Ni macam aktiviti selingan lah untuk murid. Okay, seterusnya. Ni pun macam biasa. Ni slide biasa. Ni slide biasa. Okay, seterusnya. Yang ini. Okay, ni collaborate tadi. Okay, would you like to approve student comment before they are posted? No, tak payah nak approve-approve. Biar je mereka terus je hantar jawapan. Okay, jadi murid akan tuliskan. Ni paparan murid. Saya tunjuk. Pilih salah satu kata seru dan bina ayat sesuai dengan lengkapnya. Dia akan nampak macam ni dan dia akan tulis dekat dalam ruangan bawah ni. Okay, dan kalau dia ada image pun, dia bolehlah masukkan image. Okay, contohlah. Saya masukkan image contoh macam tu. Sakitnya kepalaku. Okay, contoh. Asyik aduh je saya hari ni. Okay, contoh kan. Ni murid jawab. Okay, ni boleh letak gambar juga masa dia tulis tu. Okay, jadi apa yang biasanya saya buat ialah, kejap ni paparan guru. Okay, jadi saya akan terus menilai hasil kerja anak murid saya. So ada nama keluar ni. Hakimah, wah seronoknya kelas hari ni. Bagus. Betul ayat Hakimah, ayat seru yang Hakimah buat. Bagus. Okay, kawan-kawan yang lain boleh baca jawapan rakan awak. Dan kalau awak rasa jawapan rakan awak tu betul, awak boleh bagi love. Itu yang saya kata ada penilaian rakan sebaya tadi tu. Jadi ini paparan murid. Murid tak akan nampak siapa punya jawapan. Cikgu je yang nampak siapa punya jawapan. Jadi dia berlaku jujur. Bukannya kalau kawan baik dia, dia bagi love. Orang lain dia tak nak bagi love. Tak. Jadi dia berlaku jujur lah. Penilaian rakan sebaya tu jujur. Sebabnya dia bagi, dia tak kenal pun siapa. Nampak ni Ni saya tunjuk paparan murid. Tak ada keluar nama orang. Jadi dia akan bagi love ikut, bagi penilaian ikut apa yang kita dah ajarkan lah pada hari tersebut. Jadi dia akan bagi sebab nama tak keluar. Yang hanya nampak nama murid tu cikgu sahaja. Jadi cikgu akan bacakan jawapan dan cikgu akan tegur lah. Biasanya saya akan cakap, apa ni ha ni kenapa tak buat huruf besar ni? Cuba betulkan balik. Contoh macam tu. Nanti murid akan betulkan. Okay. Ni collaborate board lah. Okay, seterusnya. Boleh kita tengok seterusnya ni slide biasa. Ada banyak lagi slide ni. Baru 19. Ini slide biasa. Okay, ini yang tadi dalam bentuk slide share. Kalau ingat. Sekejap, paparan murid. Dia tunjuk. Ni tadi yang bentuk slide share tadi. Dia bentuk slide lah dalam satu tu. Dia macam PDF juga tapi dia slide. Yang ini yang kita pilih slide share tadi. Okay, seterusnya. Okay, ni slide biasa. Okay, kita tengok. Okay. Ni rasanya yang main game ni kan? Kalau lambat keluar macam ni yang main time to climb ni. Betul. Okay, jadi ni paparan murid. Sekejap saya tunjuk paparan murid. Okay, murid akan nampak. Biasanya kalau time ni murid saya akan jerit lah. Yeay, bestnya nak main lah macam tu lah. Dia akan lumba dengan kawan dia. Okay, kita akan pilih lah. Cikgu boleh pilih mana scene yang cikgu nak. Okay, so cikgu boleh pilih space ni. Biasanya saya tak letak randomize answer. Boleh juga cikgu nak letak randomize answer kalau nak jadikan quiz ni lebih mencabar. Jadi jawapan soalan dia dia tak random tapi jawapan dia boleh tertukar tempat. Mungkin nombor 1, 2, 3 macam tu lah. Tapi biasanya murid kalau dia main sendiri saya tak letak lah randomize answer tu. Dia bukannya boleh tiru kawan dia pun sebab kat rumah masing-masing kan. Okay, jadi saya tekan continue. Okay. Bila saya tekan continue, barulah dekat murid tu keluar dia punya karakter. Saya akan cakap, okay boleh pilih karakter awak yang mana satu. Ni contoh karakter nak pilih. So dia akan tekan start. Okay, bila dia dah pilih karakter dan tekan start, dia akan tunggu je. Sebabnya ada kawan lain. Selagi cikgu tak tekan play, cikgu tak tekan start, selagi tu dia akan tunggu kawan-kawan dia yang lain.
Jadi sambil-sambil tu kita cakap lah, okay, cepat anak murid cikgu masuk, ataupun nanti cikgu ni lah, oh comelnya penguin ni, ramai yang pilih penguin hari ni, ah cikgu pilih warna ni, purple ni, tak tahulah binatang apa. Contoh macam tu. Okay, jadi katakanlah semua dah masuk, cikgu dah tahu dah, semua dah masuk, barulah cikgu tekan start. Bila cikgu tekan start, cikgu boleh nampak, murid pun boleh nampak. Jadi okey, baik, soalan pertama. Pilih kata seru yang betul, baca betul-betul dan pilih. Cepat mula. Nanti murid akan pilih lah. Dekat sini kita boleh nampak murid . Belah kiri ni kita boleh nampak murid kita berapa point. Dia point yang betul dan yang pantas. Yang ini murid kita. Okey. So ini masa. Tinggal lagi 6, 5, 4, 3, 2, 1. Contoh macam tu. Jadi kita boleh nampak ada yang depan. Cikgu Hashidah berada di depan lah. Ni semakin mengejar. Jadi kita boleh baca. Oh, Nur Ain nombor 1, nombor 2. Nanti kawan yang lain cepat kejar kawan yang berada di depan tu. Soalan yang kedua. Okey, cepat pilih jawapan yang betul. Nanti murid akan pilih lah jawapan. Dia ada 30 saat je. Kalau ada yang tak sempat jawab 30 saat, dalam masa 30 saat, dia akan terus pergi soalan seterusnya lah. Yang ini kenapa dekat bawah lagi ni? Tak jawab soalan. Cikgu boleh nampak ni. Nampak tak nama dia keluar ni? So cikgu boleh semak macam itulah. Okey, dah kosong. Okay, bila dah habis tu, dia akan panjat gunung. Nampaknya Cikgu Hashidah dah potong Nur Ain tadi dengan mata. Cikgu boleh buat ulas macam tu lah. Jadi tak adalah murid senyap je. Jadi bila cikgu ulas macam tu, murid yang lain pun macam tak apa tak apa, saya akan kejar kawan saya nanti. Biasanya anak murid saya macam tu lah. Dia akan lumba-lumba macam tu. So masa tengah main ni dia apa, riuh lah sikit mate kita tu bila tengah main ni. Sebab dia orang akan lumba-lumba. Okay, 5, 4, 3, 2, 1. Mari kita lihat siapa yang berada di tempat pertama, kedua dan ketiga. Ini soalan yang terakhir kan. So dia akan kerja. Kita nampaklah anak murid kita terkedek-kedek naik tu. Zura, 2 minit. Okay. Tak dengar suara lah Zura. Apa dia? Baru dengar. Okey. Jadi kita boleh tunjuklah siapa pertama, kedua, ketiga. Jadi murid yang lain pun dia akan tengok. So saya akan tunjukkan juga dia nombor. Sebabnya dia orang kadang-kadang nak tahu cikgu saya nombor berapa. Nanti tak apa tak apa, minggu depan saya akan kejar pula kawan saya lagi. Macam itulah. Okey, ini yang seterusnya. Ini apa tadi ya? Drag and drop. Drag and drop. Jadi cikgu pilihlah drag and drop kat tempat tu. Yang ini pun kita boleh tengok. Ni kita tengah tunggu jawapan. Kat sini, ni paparan murid, paparan guru. Jadi guru boleh tengok murid dah jawab ke tidak. Okey, yang paparan murid dia akan nampak macam ni. Okey, jadi dia akan yang tepat berdasarkan ayat di bawah. Okey, kejap. Kenapa dia tak keluar . Okey, yang ini kejap tadi mungkin dia tak lock lah tadi tu. Okey, tak apa, nanti kita tengok balik. Tapi cara dia sepatutnya ada jawapan dia dekat tepi ni. Sekejap saya tunjuk. Sepatutnya ada jawapan kat tepi ni dan dia akan drag drop dekat situ. Mungkin tadi dia tak lock jawapan tu. Okey. Okey, seterusnya. Jap. Mana-mana dah ni.
Okay, seterusnya kita tengok. Okay, ini semua memang sebab dia punya tu tak apa. Okay, yang ni rekod intonasi suara dengan intonasi yang betul. Jadi murid akan, ni paparan murid. Jadi dia akan klik mic tu, dia akan cakap. Wah, cantiknya baju kamu. Macam tu. Jadi bila dia dah habis cakap, dia submit. Okay, contoh. Okay. Dan saya punya mic ni tak boleh sebab dia tengah guna untuk yang ni. Wah, cantiknya baju kamu. Okay, ni Nur Ain dah hantar. Jadi saya pun boleh dengar contoh. Saya boleh play. Okay. So murid kita boleh ni lah. Boleh rekod lah suara dia. Sesuai lah kalau untuk mendengar bertutur. Okay, seterusnya. Okay, pilih kata seru yang sesuai berdasarkan reaksi muka. Okay, kalau yang ni paparan murid, dia akan buat lah. Okay, pilih. Ni apa? Aduhai. Yang ni, wah. Yang ni, aduh. Ni senang sangat. Okay, jadi paparan guru, dia akan nampak. Zila dah jawab. Berapa betul. Ni berapa kali cuba. Ni berapa kali klik. Ni sekali cuba. Contohlah. Macam itulah. Cikgu boleh nampak eh. Okay, seterusnya. Okay, yang ini fill in the blank. Okay, ini paparan guru. Ini paparan murid. Sekejap. Okay, paparan murid. Jadi, tarik letak kat situ. Syabas. Tengok, saya nak buat yang salah lah. Contoh eh. Dia takkan hilang kalau salah tu. Okay, so saya buat yang salah ni. Saya tekan done. You got good try of correct answer. Oh, tak ada yang betul. So, dia akan buat. Sekejap. So dah done tu dia dah tak boleh buat apalah. Okay, apa yang cikgu nampak dekat sini ialah cikgu boleh nampak yang ni skor dia. Semua betul ni 1/3 betul. Yang ni Ashida 3/3. Ni yang saya buat salah tu dia akan kosong lah kat situ. Okay, bulatkan kata kerja yang terdapat dalam gambar. Okay, kalau yang ni cikgu bagi tahulah, okay, nampak dekat bawah tu ada pen, okay, boleh pilih warna dan bulatkan. Katakanlah bila nak buat latihan bina ayat, okay, nampak tak perkataan teks ada tambah T tu, okay, tekan T, boleh masukkan kata kerja. Contohnya apa, kan, gambar yang saya bulat tu, berbual. So dia akan pilih lah, bagi nampak lah tulisan dia tu. Contoh macam ni, so dia akan tarik dekat situ. So murid akan jawab lah, dia akan buat. Okay, ni paparan murid. Jadi paparan guru, guru boleh nampak. Murid tengah buat. Ni in progress, murid tengah buat. Nah ni. Jadi bila dia dah buat, contoh saya dah buat, saya tekan submit. Jadi selagi cikgu tak pergi paste seterusnya, murid boleh je dia nak edit jawapan dia. Bila dia nak edit jawapan dia, dia hanya tekan edit answer. Dia boleh edit balik kalau dia tak puas hati. Macam yang hijau-hijau ni maksudnya dia dah submit dah. Yang kuning ni tengah buat. Jadi cikgu boleh beritahu lah, ni jawapan dah lengkap, kenapa tak submit lagi? Jadi murid boleh submit. Okay. Jadi itu sajalah tentang apa fungsi yang ada dalam Nearpod ni untuk bahagian. Okay, sekejap bila dah habis. Okay, bila murid dah habis, kita cakap dekat murid. Awak boleh left Nearpod tu. Cara dia, dia akan tekan ni. Anak panah ni dan exit sahaja. Okay, so dia akan yes kat situ. Okay, kalau cikgu. Okay. Okay, so saya akan exit lah dekat sini. Okay, satu lagi cikgu, sebenarnya sambil cikgu mengajar tu, cikgu boleh guna fungsi whiteboard ni. Okay, kalau ada cikgu nak terangkan. Ataupun cikgu boleh, sekejap. Edit balik. Okay, ataupun adalah soalan yang cikgu nak apa tu, nak masukkan pun boleh. Masa cikgu tengah mengajar baru teringat ada soalan yang tak masuk. Jadi cikgu boleh masukkan soalan. Okay.
Katakan, jap ni saya close whiteboard. Okay, kat mana nak masuk aktiviti? Dekat sini. Sambil mengajar tu, tiba-tiba ada benda cikgu nak masuk, baru teringat nak buat soalan, cikgu masukkanlah dekat situ. Okay, jadi saya akan leave the session. Yes. Okay, bila dah siap, cikgu boleh dapatkan report. Okay, nanti saya tunjuk report dia. Okay, satu minit je saya tunjuk report. Okay, dekat bahagian report ni, okay, kat tepi kiri boleh nampak Kat tepi kiri ni ada perkataan report. Okay, cikgu klik saja report tu. Dan ini yang tadi tu. Yang tadi kita buat. Okay, ada berapa? 28 student. Okay, bila kita klik dekat situ, kita boleh lihat apa je hasil yang murid kita buat. Dan dia adalah percentage dekat sini. Jadi cikgu boleh download dalam bentuk PDF ataupun CSV. Selalu download dalam bentuk PDF lah. Okay, untuk session view. Jadi cikgu download dan cikgu boleh tengok kemudian dan simpanlah sebagai bukti rekod cikgu lah. Macam tu. Okay, jadi itu saja untuk Nearpod. Okey, terima kasih kepada Cikgu Azura atas penerangan yang jelas, yang sangat panjang lebar. Jadi, cikgu-cikgu yang berminat nanti kalau siapa yang memang hari ni ada sedikit lah, maaf lah gangguan suara. Memang kadang-kadang suara tu hilang tapi tak boleh lah apa. Mungkin internet, mungkin kawasan hujan ke. Memang ada masa dia suara tu kadang-kadang hilang. Jadi seterusnya, saya ingin menjemput Puan Hajar Nurhayati untuk menyampaikan tentang klasik satu lagi aplikasi. Jadi oleh dengan tidak membuang masa, saya menjemput Puan Hajar Nurhayati. Dipersilakan. Okey, assalamualaikum, selamat petang. Masa amat mencemburui. Zura dah habis ambil saya punya masa ni. Okey, tak apa cikgu. Yang ini saya rasa dalam 10 minit okey. Dia tak berat ya, tak berat sangat. Untuk yang sesi kedua adalah kelas kick. Kick tu macam tendang, kelas tendang, tendang kelas. Jadi saya akan tunjuk terus cikgu ya. Benda ni akan menarik cikgu, menarik. Siapa yang pernah buat live worksheet memang dia akan mahir. Tapi yang ini lagi senang ya. Saya bagi saya lah senang dan amat menarik. Okey, langkah pertama ialah saya nak cikgu klik dekat yang pautan saya dah bagi dekat chatting tu. Saya nak cikgu jawab soalan. Ini adalah lembaran kerja ataupun kita panggil untuk kita beri pada murid. Cuba cikgu klik sekarang dan kita akan lihat, kita akan lihat sama-sama apa itu kelas kick. Kita mungkin akan habis lewat sikit cikgu ya, sebab minggu lepas kita sekejap sangat. Jadi hari ini mungkin kita akan lewat sikit lagi cikgu ya. Okey, semua dah jawab? Nanti saya tengok. Okey. Okey, cikgu, okey, saya nampak ramai dah jawab. Ada Ana, Faiza, Hakida. Okey, sini ya. Kalau cikgu tengok paparan ni, Hakida dah jawab. Hong Pekling dah jawab, Khaira dah jawab, Lim Huai Wan dah jawab, Madinah ramai ya. Kita dah ada berapa sini jawab. Okey, nampak ya. Okey. Saya ajar orang kata undur. Kita tengok apa itu kelas kit dulu kan. Baru kita saya akan ajar cara nak buat. Okey. Baik, saya rasa cikgu boleh berhenti. Tak ada masalah. Tak apa, nanti jangan jawab lagi. Cikgu dah berhenti berhenti sekarang sebab kita tak ada masa. Kita akan tengok contoh saja. Baik, kalau cikgu tengok saya akan klik pada Ana ni ya. Ana live ya. Sambil jawab. Okey. Bina peribahasa berdasarkan gambar, Ana jawab bagai katak di bawah tempurung. Okey, saya nak write sama ada betul ke tidak. Saya akan pilih pen, saya akan tukar color dia jadi merah dan saya akan write dia. Okey, bagai cerah mendapat bunga, saya write, saya bagi dia 10 markah contoh ya. Yang ini pun saya bagi 10. Nampak ya, ini Ana. Ana ni saya nak bagi dia stiker lah. Dia ni bagus lah, dia pandai lah. Saya nak bagi stiker.
saya nak masuk stiker tahniah, saya klik kat sini. Okey, Ana dapat. Okey, sekarang saya nak Ana respon kat saya, dapat tak apa yang saya telah buat di di paparan Cikgu Ana? Bergerak tak sekarang? Bergerak tak? Ada perubahan? Boleh Cikgu Ana respon tak? Boleh Cikgu Ana respon? Okey, kita tengok yang kedua. Okey, yang ini ialah Cikgu Tarik. Tarik Cikgu. Cikgu Tarik je. Apa ni? Tarikkan jawapan. Saya rasa Cikgu Ana tak jawab lagi ni. Okey, yang ini yang pertama ya. Okey. Ada. Ha? Cikgu Ana jawab kat chat ada. Oh, ada. Okey, okey. Baik, katakan saya nak letak perkataan lah. Saya nak letak. Ni saya klik pada T, saya tulis sini. Tahniah Ana, contohlah ya. Ini kena type lah. Ataupun saya nak suruh Ana buat pembetulan ke apa saja, saya akan type sini pun boleh. Okey, lepas tu katakan saya nak masukkan suara. Seronok-seronok. Saya klik dekat mikrofon ni, mic ni. Saya akan mula start recording. Saya start ya. Ana, ejaan katak tu salah. Sepatutnya K-A-K-T-A ketak contoh cikgu ya. Ana salah contoh ya. Tu saya pun stop. Stop and save. Nanti Ana akan dapat si dekat si kat ujung sini. Ya. Nanti Ana akan dengar lah apa yang saya bagi tahu kan. Kadang-kadang kita dah malas nak type-type cikgu, kita pakai voice saja. Okey, apa lagi? Kat sini, sini ada stiker. Kalau saya nak padam, saya padam lah. Saya padam balik, ya. Yeah? Contoh saya padam ni. Saya padam yang saya write tadi, bukan 10 markah lah cikgu. Silap saya padam. Saya nak bagi pen tadi, saya nak bagi 8 je. Contoh. Tapi cikgu, saya ni tak berapa pandai untuk menaik menggunakan mouse. Kalau cikgu ada macam pen ke apa dekat cikgu punya ni, tak ada masalah, ya. Yeah? Okay, baik. Kita tengok seterusnya. Contoh ya. Oh sorry, sekejap. Ana tadi saya tak bagi markah. Saya kena bagi markah dekat dia. Saya bagi dia 20. Contoh ya, saya bagi 20 markah. Baik, kita tengok Ana dekat sini kita nampak ya. Dekat sini Ana dah ada 20 markah kat sini. Orang lain belum lagi ya. Belum lagi, nampak tak? Okey, saya akan tengok pula yang bawah ni. Siapa dah jawab? Hakimah. Contoh Hakimah. Hakimah jawab apa ni ya, katak ni. Bagi katak dia buat tempurung. Bagi kera mendapat bunga. Okey, saya tandalah. Saya ambil pen. Nak pakai highlight pun boleh. Saya nak warna biru untuk Hakimah contoh. Ini pakai highlight ya. Ini kalau yang ini pakai pen. Contoh cikgu ya. Lepas tu saya nak bagi stiker. Saya nak bagi stiker gambar saya lah untuk kenang-kenangan kepada Hakimah contoh ya. Okey, mana stiker saya? Ni ada nama saya ni. Okey. Saya letak sini stiker saya. Bawah ni ialah disemak oleh Cikgu Hayati. Contoh ya. Shot sendiri ya. Saya letak kat sini. Contoh dapatlah gambar saya. Tak nak saya padam balik lah. Saya tekan ni ya. Okey. Ini adalah kelas sikit cikgu. Ya. Seronok. Kan kita tengok semua ni hasil murid semua nampak sini. Nampak tak? Kalau cikgu ada 10 slide, 10 lah kat sini. Kalau cikgu ada slide lah, apa worksheet cikgu. Kalau satu ini maksudnya Nur Aziah belum jawab yang kedua. Dah jawab kan? Okey, saya belum tanda. Okey, begitu seterusnya kita akan lihat semua paparan dekat sini. Okey, mari kita mulakan. Baik, yang pertama ialah cikgu macam biasa saya tak perlu nak ajar cikgu nak sign up, sign in sebab kita dah modul 8. Saya harap cikgu semua dah mahir. Yang pertama ialah kita cari kelas kit. Kelas kit. Ni. Kelaskit.co ni. Okey, macam biasa cikgu klik kat sini. Kelas kit. Saya laju ya sebab benda ni senang, saya laju sikit. Sambil-sambil cikgu boleh minum kopi, buat kopi. Macam biasa ni cikgu, saya dah ada. Cikgu siap sign up lah cikgu. Cikgu isi tu tak perlu saya bagi tahu. Sebab kita dah biasa. Tapi cikgu log in ni masih teacher lah ya. Saya dah ada account ni. Cikgu macam biasa cikgu akan klik Google je cikgu. Tak ada masalah. Okay. Baik, continue Google. Saya pilih Google saya.
saya akan ajar dua saja worksheet hari ini ya. Saya akan pilih email Delima. Okey, inilah kelas kit saya lah. Ya. Saya dah cubalah buat beberapa. Okey ni ya. Saya cuba cikgu. Nak bagi cikgu, saya kena cuba dulu. Okey, yang pertama ialah cikgu, benda ni tak ada apa cikgu. Tak ada apa sangat-sangat. Ya. Yang pertama cikgu klik tambah. Tambah yang hijau ni. Tambah. Kalau kan new blank assignment adalah assignment yang macam saya bagi cikgu tadi. Kalau create from file adalah cikgu dah ada PDF. Katakan cikgu dah ada soalan UPSR, ada PDF ataupun soalan didik yang dah PDF, cikgu ambil contoh ya, saya buat create from file ni. Okey. Kita nak masuk tadi, suruh murid jawab macam cikgu jawab tadi. Saya ada soalan BM bahasa ni. Saya masukkan. Okey. Katakanlah pada hari itu, takkanlah cikgu nak bagi ke semua ada 14 muka surat. Macam tak logik. Kan? Saya nak bagi satu ni je. Okey, cikgu boleh dia punya drag ni, selectkan dia. Ambil sikit ni, cukup lah. Saya nak bagi dua soalan cukup lah untuk hari ni. Ya? Yeah? Okey, kalau nak bagi semua, cikgu buat import all pages. Katakan cikgu dah habis satu topik ataupun cikgu nak buat pentaksiran. Cikgu nak bagi semua soalan UPSR tersebut, cikgu boleh buat import all pages. Kalau tidak, cikgu select je satu muka surat ni, tekan next. Okey. Dan tekan next lagi. Dan kalau cikgu nak tambah satu lagi, katakan nak buat dua muka surat, cikgu boleh buat add another. Kalau tidak, cikgu finish saja. Nak bagi satu saja. Contoh ya. Okey. Baik. Okey, ini adalah paparan cikgu punya assignment. Ha, tukar tajuk, katakan contohnya apa ya? BM1 lah contohlah. Ini contohlah buat tarikh hari ni, katakan 2 September atau apa saja. Okey, subjek ni cikgu buatlah kalau ada matematik, sains ke apa, writing ke, tak ada masalah. Cuma bahasa Melayu tak ada cikgu ya. Dia belum lagi. Okey, buatlah grade 12 ke apa. Ini untuk private ni, untuk student saja. Baik, apa kita nak buat dekat ni, slide ni. Kita klik dekat slide ni, kalau kita nak edit. Kita nak edit lah. Katakan kalau dah okey tak ada masalah. Nak edit tapi tak ada masalah. Tak nak edit tak apa. Nak edit pun boleh. Okey. Okey. Dah cukup dah. Kita nak bagi pada murid. Okey. Dengar ya. Dengar baik-baik. Langkah kedua ialah assign. Macam jugalah kita buat Google Classroom. Assign ni. Assign. Okey. Dan kita klik assign a roster. Okey. Baik. Saya dah ada roster, cikgu roster ni cikgu nak buat baru pun tak apa. Saya dah ada webinar, saya kata nak bagi kat kelas webinar lah. Kalau cikgu nak buat apa-apalah KP, Panitia Bahasa Melayu ke, tak ada masalah. Ya? Okey, saya klik webinar dan saya terus nak bagi pada murid. Ialah, yang ini ialah grade dia, cikgu boleh klik lah. Tak klik pun tak apa. Ini helper ni maksudnya dia perlu bantuan, dia kita bagi butang untuk dia minta bantuan. Ini kita sorokkan, ini kita kuncikan. Dan ini yang paling penting ialah ini link nak bagi pada murid. Klik saja ni cikgu. Klik saja dan copy saja. Okey. Katakan cikgu nak bagi pada Google Classroom. Cikgu klik je Google Classroom ni dan ada nama-nama kelas cikgu. Kalau cikgu ada Google Classroom mesti ada nama kelas dekat sini, nampak tak? Ini ialah GC saya. Ni, saya klik je kat mana-mana, nanti murid-murid dalam kelas tersebut akan dapat dekat stream lah. Ya, kalau ataupun cikgu copy link dan cikgu teruslah hantar ke grup WhatsApp ke mana-mana, tak kisah. Okey, nanti mereka terus akan jawab. Sambil mereka menjawab, cikgu akan melihat di atas ni, view work, view ni. Kan dalam kelas kadang-kadang cikgu ada tutorial, kadang-kadang tak ada buat apa, cikgu bagi view work dan mereka akan sedang buat lah macam tadi ya, ni kita akan lihat. Mereka akan jawab. Tapi yang ini tak adalah tanya, ini bukan, ini lain ya. Okey. Baik. Yang kedua. Yang tadi yang pertama ialah kita dah ambil sedia ada PDF. Okey. Kalau dia nak jawab cikgu, sorry tadi ya. Katakan dia, mereka nak jawab yang tadi ni kan. Okey, dia jawab cikgu, dia guna pen cikgu. Dia guna pen, dia bulatkan, dia highlightkan, tak ada masalah nanti. Dia jawab je dekat. Ataupun dia bulatkan huruf A, B, C, tak ada masalah. Paparan murid ya. Okey.
Baik, yang kedua, contoh kedua ialah klik tambah yang saya bagi pada cikgu tadi. Klik tambah dan new blank, ya. Kita buat new barulah. Okey. Katakan tadi kita buat peribahasa. Contoh eh, contoh. Okey, baik. Slide memang dia bagi banyak macam ni cikgu. Kalau cikgu tak nak, cikgu delete saja. Okey, yang pertama saya klik slide pertama. Okey, kita yang ni kita buat sendiri cikgu. Tak nak buat pun tak apa. Okey. Tadi saya terus pergi je sama ada cikgu dah save gambar ataupun cikgu terus pergi Google pun tak ada masalah. Cikgu ambil katakan nak peribahasa tadi kan saya ambil gambar ni, saya klik kanan, saya copy image. Saya copy saja dan saya pergi dekat sini, saya mana saya punya? Sini saya paste dia. Control V, paste. Okey, dah ada gambar ni. Kalau cikgu nak kecilkan dia ujung cikgu bucu hijau ni, cikgu kecilkan. Kalau tak nak, cikgu boleh drag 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 mana cikgu. Ataupun mula-mula sorry ya, kita kena buat tajuk lah dulu kan. Bina peribahasa berdasarkan gambar. Okey. Kalau tak muat, tarik panjang. Nak besarkan yang ni cikgu, dia nak besarkan ni dekat sini ada T ni. T tolak, T tambah. Ha, tambah, tolak, tambah, tolak. Tak ada masalah. Cikgu ya? Ha, ni. Kalau yang ini ialah apa? Warna, color. Yang ini ada apa? Ini adalah background dia. Background nak biru. Contoh. Ya? Tak nampak pula biru. Kita ambil background kuning. Contoh. Tak ada masalah. Okey, yang ini kita nak tarik kat sini. Kita nak kecilkan dia pun, nak besar pun tak ada masalah. Okey, untuk petak jawapan, cikgu nampak kat sini. Ada dua sahaja kat sini cikgu. Yang kita guna yang titik-titik-titik ni. Ah, yang ini bukan. Yang ini dah drag-drag tadi. Yang ini titik ni, cikgu ambil saja, cikgu letak kat sini. Contoh kat sini. Dah. Okey. Bila kita ada tempat jawapan ni, kita klik saja dia akan timbul satu paparan belah kanan. Kalau memang kita nak jawapan itu ialah jawapan satu saja tepat, cikgu kena tu type kat sini. Katakan cikgu nak seperti kera mendapat bunga. Tetapi kalau cikgu nak bebas saja murid menjawab apa saja, cikgu tak perlu klik pada add acceptable answer. Cikgu klik ni cikgu, cikgu type je jawapan sini. Tapi kita kadang-kadang kalau murid tak akan dapat jawapan kalau peribahasa susah. Kalau matematik tak apa. Matematik dia akan dapat jawapan yang kita tak boleh nak reka-reka kan. Kalau bahasa Melayu tak ada masalah. Okey, jadi kita tak perlu yang ni lah. Kalau nak tulis kata-kata jawapan kera, okey kera. Contoh ya. Tak ada masalah. Baik. Seterusnya cikgu sama je. Saya tunjuk contoh satu saja. Sama je cikgu. Cikgu masuklah tak ada masalah buat gambar nak banyak ke nak kecil, nak banyak muka surat ke tak ada masalah. Okey, kita tengok kat atas. Kita explore kat atas. Ini apa? Ini adalah saya besarkan sikit paparan. 120. Ini kalau bila cikgu klik dekat sini dia akan keluarlah. Ini ialah apa? Select more. Ini ialah apa? Pen. Dia kata pen. Pen ni kita boleh tengok kanan, kita boleh tukar color. Nak hijau. Contoh. Macam ni ya, nampak ya? Kita nak apa nak semualah hijau ke nak apalah biru contoh. Kata ini ialah highlight. Highlight ni cikgu tahulah kalau kita ni dia highlight dia besar sikit macam tu dia highlight. Okey macam tu. Dan ini ialah pemadam. Kita padam baliklah. Alah salah lah kita padam balik. Okey. Baik. Lepas tu ini T ialah apa? T ialah teks tadi. Tak ada masalah sama je. Tak nak kita buang. Ini adalah line. Nak buat line ke nak buat apa ke. Kadang-kadang ajar matematik ke apa kan ada line. Ini ialah apa? Inilah adline. Ini ialah kita masukkan link ialah link apa cikgu nak masuk? Link YouTube, link apa, link apa. Ha, itu tak ada masalah. Yang ini kita masukkan gambar. Okey, saya masukkan gambar. Contoh, add image, upload. Katakan kita ada soalan yang tentang yang tak ada dekat orang kata. Saya masukkan gajah. Contoh ya, ni gajah ni. Okey. Next. Finish. Okey, ada gajah lah kat sini terusnya. Contoh, tadi saya terus ambil dekat Google. Yang ini dah memang ada dalam saya punya laptop. Okey. Siapa tahu peribahasa gajah ada ke? Siapa tak ada ke peribahasa gajah? Saya tak tahulah. Okey, lepas tu. Ya. Gajah di depan mata tidak nampak.
Okey, kuman seberang laut nampak. Eh, ya ke? Okey, tak boleh, tak apa. Kita tak sini, kita tak sini. Okey, ada. Cikgu, senang sangat cikgu ya. Ha, nanti kita ni. Okey, dah. Baik. Kalau dah sudah, kita pergi home balik. Ni. Ha, yang page pertama dah sudah dah, kita nak kedua pula. Okey, kedua tadi yang drag tu kan? Okey, drag tu contohnya katakan tadi saya buat sini gajah. Contoh eh. Yang kedua tadi beruang. Betul, beruang. Contoh eh. Yang ketiga siput. Contoh eh. Okey, tak apa. Kita cari gambar. Gajah tadi dah ada lah kan? Kita boleh insert. Upload dia, kalau upload lambat je, boleh saya cari kat sini je. Saya cari snail clip art. Okey, saya ambil ini siput ni. Saya klik kanan, saya copy, saya pergi class kit, saya paste. Okey ni ya. Besar pula dia. Kita kecilkan dia. Letak kat atas ni. Jangan letak kat siput pula. Letak sini. Contoh. Lepas tu cikgu carilah gambar lain. Tadi. Tak apalah, kita siapkanlah. Sebab kita ada lagi ni. Masa sikit lagi. Gambar. Ni sekejap ni. Okey, gambar ni. Nak tengok cikgu kenal tak apa benda ni. Ini namakan gambar. Ini cikgu ya, dia bukan peribahasa ya. Nanti cikgu ni lah, cikgu dekat atas ni, cikgu ni lah. Contoh. Okey, siap kita punya helaian kedua. Seterusnya nanti pandai-pandai lah cikgu ya. Okey, katakan cikgu nak background ni, cikgu nampak ya ada background ni. Background ni kita boleh tukar dekat belakang yang putih ni, nak jadi warna pink ke, warna biru ke, coklat ke, tak ada masalah. Eh cikgu, ikutlah seronok-seronok cikgu. Okay, minta sini sikit, sini contoh. Okey, yang tadi ialah stiker, kita yang kata-kata ada gambar saya kan. Okey, cikgu klik dekat bintang ni, stiker ni, dekat belakang kanan ni ada banyak stiker. Tapi cikgu boleh buat add new sticker. Yang ni ada tahniah, webinar. Saya memang klik webinar ni, saya tak kat sini. Dia akan tunjuk contoh ya. Dia akan tunjuk contoh. Tak payahlah, hack. Silap. Okey, saya akan. Ni stiker-stiker dah ada cikgu ya. Yang dah ada dibagilah ya ni. Gambar-gambar use evidence, restate part ni dibagi cikgu ya. Tapi saya nak tambah, saya buat add new stiker. Saya klik ni add new stiker. Cikgu pilih ni apa ni, change image ni. Cikgu pilih sini. Dan cikgu boleh cari gambar ni. Macam mana cikgu nak yang lain ataupun cikgu nak import custom image. Import tu maksudnya cikgu ambil gambar cikgu ke, gambar apa ke, tak ada masalah. Macam ni saya ada gambar saya tadi. Mana gambar saya? Gambar saya ni. Saya masukkan. Saya next. Lepas tu saya tulis kat sini. Disemak tadi. Disemak. Telah disemak. Telah disemak. Telah disemak. Contohlah. Kan? Saya save. Jadi adalah gambar stiker saya kat tepi ni. Nampak dia ada ni? Ada ni eh. Okey. Dan juga cikgu boleh tadi tambah new sticker tadi. Boleh juga banyak-banyak tadi ni lah. Nak gambar ular ke, gambar apa, rama-rama ke. Ni maksud cikgu ambil tupai ni, cikgu masuk je. Dan tulis apa ni. Salah lah. Contoh lah. Cuba lagi. Contoh. Okey. Baik. Kalau cikgu nak masuk dia, klik dan klik kat sini. Klik dan klik kat sini. Sekejap. Okey, dah siap kita punya cikgu ya. Kenapa dia ada tulur ni? Sekejap. Edit assignment ni. Sekejap ya cikgu ya.
Check your sum. Dah dah buat dah. Oh. Sekejap je gue pun aku tak boleh. Give your student feedback. Okay dah. Sekejap. Sekejap je gue ya. Kenapa tak boleh saya masukkan stiker ni? Tadi boleh je. Sekejap dulu ya. Tak apa, nanti saya cuba balik. Okey, bila dah siap cikgu, dah siap kita punya ni, kita pergi back balik, kita pergi home dekat sini balik cikgu. Yang dekat ni, kalau cikgu rasa apa orang kata dekat mana nak cari, cikgu pergi home saja. Pergi home dah tentu ada peribahasa kat atas ni, cikgu klik balik kat sini, cikgu klik balik. Dan ini ialah edit, nampak atas ni, yang atas ni. Cikgu nampak ini edit, yang kedua assign, yang tiga view work. Okey, kita tengok ya, apa jadi. Baik, saya assign, nak bagi pada murid. Okey, assign, assign a rooster. Dan saya pilih webinar bahasa. Dan saya ambil link ni. Okey, saya copy link dan saya masuk dalam chatting kita. Okey, cikgu jawab sekarang. Tadi yang saya dah buat kan, yang ini kita buat sama-sama. Cuba cikgu jawab. Okey. Kita akan view kan dia. Dekat sini kita boleh cikgu, kita boleh view semua slide ataupun kita nak slide satu saja. Contoh eh. Ini slide satu saja, kita akan nampak paparan besar lah. Okey, cikgu Fazatul dah jawab. Kita klik kat dia, cikgu Fazatul. Oh, cikgu betul lah. Bila cikgu murid jawab baru bagi stiker. So, minta maaf banyak-banyak. Patut tadi tak boleh. Okey, bagi kena minta bunga. Okey, macam biasa saya akan tanya Raik. Okey. Lepas tu saya nak bagi stiker, telah disemak, baru betul ada stiker tadi, soalan mana boleh stiker. Okey, saya masuk gambar saya. Tapi yang ini saya tak nampak boleh kecikkan, kenapa gambar saya besar? Memang tak boleh kecik. Tak apa, saya nak masukkan telah lulus webinar bahasa. Okey, telah webinar bahasa dah ada kat sini. Dan juga tahniah contoh. Tahniah ya. Okey. Cikgu Fazatul boleh respon ada tak dekat awak? Gambar saya semua ni. Cikgu Fazatul. Ada dia jawab ada. Okey, ada bagus. Okey ya. Jadi begitulah cikgu, senang kan? Siapa rasa senang boleh raise hand. Ha, senang, senang. Okey, bagus, senang. Siapa nak buat esok? Okey, alhamdulillah. Okey, senang kan? Jadi kita ada topik yang agak senang lah. Jadi kita akan tengok cikgu ya. Semua murid cikgu seronok cikgu ya. Kita boleh tanda dan juga boleh simpan sebagai evidence pentaksiran ke apa ke. Yang ini student A to Z tu dah nama. Katakan saya nak tengok Zuraidah dulu. Mesti Z dulu. Segeram. Oh, Zura dulu. Okey, Zura. Ni Zura ni ke? Okey. Baik. Okey, saya bagi siapa yang dah buat bersama-sama saya boleh bagi link tak kelas kita jawab sama-sama supaya dia rasa dia boleh semak dan cikgu boleh share screen. Siapa nak cuba? Siapa nak cuba, saya nak bagi hadiah. Ada tak nak cuba? Kita tengok dekat ni.
Ada tak siapa nak cuba nak bagi kat kita orang kelas kod? Zura ada? Okey, tadi. Okey, ini ialah cikgu paparan lembaran-lembaran kerja cikgu ya. Dekat titik tiga ni kalau kita tengok ada apa cikgu? View, assign, duplicate, delete. Okey, dan satu lagi cikgu, tapi untuk bahasa Melayu ni memang saya tengok tak ada. Cikgu boleh juga cari orang punya. Kalau guru matematik, sains banyak. Tapi cikgu boleh browse ni cikgu. Cikgu browse ini assignment library. Bahasa Melayu sebab kita tak open kat public. Dia lepas tu mungkin ramai tak lagi mencuba. Mungkin tak ada. Saya sebab dalam sebab bahasa tak ada pilihan tadi kan. Cikgu boleh ni. Cikgu boleh pilih katakan subjek apa. Cikgu ni kita nak ambil orang punya, katakan ambil biology contoh. Grade apa? Katakan grade 9 contoh. Dia ada sini. Jadi bila cikgu klik ni, cikgu boleh copy assignment kat atas cikgu. Cikgu bayangkan benda-benda ni orang dah buat, kita ambil je, cikgu ajar murid kita, kita bagi kat murid kita. Nampak? Tapi bahasa Melayu saya dah cari-cari teman tak ada. Mungkin lepas ni cikgu akan buat public. Dan mungkin akan ada lah. Tapi kita buat lain-lain kan. Tadi tak ada pilihan bahasa Melayu. Ada pilihan art dengan writing tadi kan. Kalau cikgu pilih writing, kalau kita search writing, tu mungkin akan keluar lah kalau kita buat orang kata public lah. Tadi kan ada public kan. Dekat ni. Nanti saya tengok sini ya. Sekejap. Okay, ni pun ada cikgu. Ada puzzle. Nampak tak ni? Nampak ni? Kita nak bagi pada murid. Ni murid jawab, nampak tak ni? Drag the numbers below into the correct plane. Nanti cikgu nanti buat soalan pun boleh macam ni. Cikgu benda ni cikgu boleh sebenarnya template ni boleh ambil dekat Google saja. Cuma jawapan yang cikgu buat kan nanti kan. Dia macam tu. Jadi cikgu boleh tengoklah pelbagai gaya soalan-soalan guru-guru di luar sana buatlah ya. Kebanyakannya yang luar negara lah setakat ni sebab kelas kit ni kita baru dengar cikgu kan. Ramai yang tak guna lagi. Copy je cikgu. Copy nanti akan masuk dekat kita punya orang kata kita punya kelas kit. Nampak ni cikgu. Baik, saya rasa tak ada apa, itu saja. Ada soalan dekat sini, dia kata dekat mana nak ambil gambar dari web tadi? Oh, gambar kera tadi ke? Gambar kera. Dekat mana nak ambil gambar dari web tadi dia kata? Yelah yang gambar kera tadi ke? Ya kan? Cikgu Google je. Macam saya suka clip art. Betul. Dia cakap betul gambar kera tu. Jadi cikgu, cikgu search kat sini je. Monkey clip art. Kalau cikgu sebut monkey saja dia akan jadi monkey yang real. Saya ni biasalah dulu guru tahun 1. Pilihlah. Tapi tadi monkey with flower. Cikgu. Jangan lupa nanti badana pula cikgu ambil. Dah tak ada peribahasa badana. Ada ke peribahasa badana cikgu Zaida? Ni nampak? Ini tadi tu. Nampak? Bukan. Kod ada. Saya tak belajar. Contoh kan ini. Cikgu ambil je klik kanan copy ataupun cikgu save dulu. Tak ada masalah. Okey, apa lagi peribahasa? Nak? Contohlah. Cikgu saya rasa sangat menarik sebab murid boleh tengok kita tanda dan apa saja dan saya harap cikgu dapat mencubanya dan tak ada siapa pun nak share dia punya. Dia mungkin belum buat kot, tak apa, tak ada masalah. Boleh share dalam grup Telegram kita, tak ada masalah. Nanti kita akan tengok, kita akan jawab supaya cikgu akan dapat merasai keseronokan dia ataupun buat je esok bagi pada murid. Terus cikgu akan dapat. Saya rasa jelas kot agaknya dan sekian saja dan kita teruskan sikit saja untuk akaun YouTube ya sebab ni sangat penting akaun YouTube kerana tak boleh buat minggu depan. Ya cikgu ya? Okey. Saya situ saja. Terima kasih. Dan Puan ada soalan dari YouTube. Apa dia? Last kick ni memang live saja ya? Yeah. Dia samalah macam live workshop macam semua benda-benda tu sekarang ni. Dia memang macam tu. Dia bukan live lah. Dia boleh budak buat.
buat sendiri kan. Ya, yeah, dia bukan live, dia bukan macam Quizizz tu tak, Quizizz pun boleh tak offline juga. Cikgu boleh bagi saja link tu biar dia buat. Cuma tadi bila kita nak tengok sama-sama, kita akan kliklah pada kita nak view dia punya kerja. Kalau kita nak bagi dia dekat grup WhatsApp, bukan dalam Meet pun tak ada masalah. Kita bagi link saja dan kita akan lihat kerja mereka. Cikgu bagilah tengah-tengah malam. Contoh kan. Satu soalan. Tadi kalau yang percuma dia boleh 20 saja bahan. Kalau lebih daripada tu, kita boleh delete bahan yang lama dan buat bahan baru ke ataupun? Saya tak cuba lagi, tapi kita boleh tengok macam mana. Saya tak cuba lagi. Dia kalau kita lihat mana-mana benda ni, biasalah cikgu dia bagi free sikit dan dia suruh kita bayar. Macam itulah. Ataupun kalau tak boleh, kalau tak boleh delete, kalau cikgu cuba delete, saya tak cuba dah, saya tak tengok lagi. Cikgu berguna akaun lain. Itulah cara kita kan buat akaun banyak. Kan? Ataupun cikgu jangan risau sebab dalam satu bahan tu dia ada banyak, dia banyak sheet kan. Cikgu cakap kat murid jawab satu dan dua sahaja contoh. Macam tu. Jadi cikgu tak banyaklah bahan, maksudnya cikgu tak adalah buat banyak folder. Banyak nama. Contohnya satu tata bahasa saja cikgu buat, tapi cikgu ada 20. Tapi beritahu murid jangan buat semua. Buat satu dan muka surat satu dan dua sahaja. Jadi kita akan guna benda sama kan. Macam itulah. Tapi cuma dia cikgu kena ingat walaupun kita bagi 20 sheet tu, 20 slide, kita boleh lock selepas sehari. Cikgu perasan tadi kita ada lock kat sini. Okey, saya klik sini. Contoh ya. Katakan saya dekat mana tadi ya? Assign. Dekat assign ni. Cikgu nampak tak lock ni? Bila cikgu lock je, maksudnya mereka tak boleh jawab dah. Nampak tak? Dia akan tak boleh jawab. Dia memang tak boleh katakan. Tak boleh. Kita dah lock dah. Jadi ini adalah kalau cikgu bagi masa dia katakan buat dalam masa 10 minit ke 20 minit, sehari ke 2 hari, lepas tu cikgu lock. Dan mereka tak boleh jawab lah. Yang lock ni, yang link ni dia akan telah di lock. Cikgu ya? Itu. Okay. Jadi tak ada masalah kalau cikgu nak buat slide tu banyak. Untuk pengetahuan cikgu ya, saya belajar kelas kit ni baru dalam 5 hari cikgu ya. Jadi itu bermaksud ialah semua orang boleh cikgu. Saya bila tengok je kelas kit, saya terus cari YouTube, saya kata saya nak ajar guru-guru saya. Kadang-kadang ada orang dia tak boleh belajar dengan YouTube, dia kena kita kena bagi. Jadi saya tengok sangat bagus, saya belajar. Dan tu saya bagi kepada cikgu. Jadi cuma saya ni tak ada anak murid lah untuk melihat keberkesanan apa semula, saya tak ada anak murid je. Sayang-sayang saya kat situ lah. Kalau macam cikgu Zura, cikgu lain, dia boleh tunjuk evidence-evidence, murid nak kuat, murid seronok, dia punya impak macam mana. Cuma saya melihat cikgu-cikgu jawab tadi lah, adakah seronok cikgu agak-agak kelas kit ni, seronok okey tak? Itu je macam tu ya. Okey, saya rasa saja sebab nanti lewat pula ni. Tak apa cikgu, Zura berapa minit ya nak buat akaun, sekejap je kan? Sekejap je. Saya serahkan pada Cikgu Zuraida ya. Terima kasih apa yang baik datang pada Allah Subhanahuwataala, yang buruk pada saya. Terima kasih dan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Okey, teruskan. Terima kasih kepada Puan Hajah Nurhayati atas perangan beliau. Kemudian siapa yang mungkin tadi kalau yang siapa yang belum dapat ke atau nak tengok lagi, jangan risau ya. Boleh tengok balik dalam YouTube. Yang sebab ini ada rakaman YouTube juga, jadi cikgu boleh ulang-ulang tengok sampai cikgu mahir dan sampai pandai. Jadi saya pun tak nak melengahkan masa sebab kita pun dah agak lewat. Jadi seterusnya jemput Cikgu Azura untuk berkongsi tentang cara untuk membina akaun YouTube. Sekarang Cikgu Azura dah ada, Cikgu Ain dah ada. Mungkin nanti lebih ramai lagi cikgu-cikgu lain yang ada akaun YouTube. Okey, kita silakan. Cikgu Zuraida dah ada belum? Dah belum. Okay. Sila buat Kak Zu. Okay, dia macam biasa saya terpaksa guna akaun yang barulah. Sebabnya ni kan nak tunjuk. Okay, ni akaun yang saya tak ada lagi YouTube. Okay, bila kat Google tu cikgu klik je YouTube. Okay. Cikgu kena buat awal sebabnya dia nak ambil masa untuk create channel tu 24 hingga 48 jam. Ikut nasib cikgu lah. Okay, seterusnya dekat bahagian tepi atas ni, okay, make sure cikgu dah login lah. Ni saya login guna account yang saya belum ada channel lagi. Okay, dekat bawah tu ada perkataan create a channel.
Nampak eh? Create a channel. Cikgu klik sahaja create a channel. Okay, jadi dekat sini terpulanglah pada cikgu nak letak nama cikgu punya channel apa. Contohlah. Terpulanglah cikgu nak letak apalah. Contoh. Zura besar sikit paparan. Paparan. Yang klik tiga atas kanan tu. Kanan tiga atas. Titik-titik tiga. Nampak ni. Taklah sebab tak nampak kan dia punya. Besarkan sikit je. Yelah okay. Ramai juga otak-otak dalam ni. Okey dah nampak? Nampak eh? Gemuk dah tu. Sekejap. Cikkan sikit. Okay. Okay, saya ulang balik. Okay, dekat kita log in. Okay, lepas tu dekat bahagian ni. Okay, kat bahagian kita punya profil ni. Sekejap dia nak ni. Okay, ada perkataan bawah dia ialah create a channel. Okay, tekan situ. Okay, jadi letaklah nama apa-apa yang cikgu nak letak. Contoh. And anak dah mengamuk. Okay, cikgu letak nama channel. Okay, lepas tu gambar cikgu terpulang lah nak letak gambar sendiri ke, gambar apa ke kan. Okay, bila dah create a channel tu, dia akan ada dekat sini. Dekat sini lah cikgu boleh customize lah cikgu punya channel. Bila dah cikgu dah create channel tu, dia dah terhasil lah cikgu punya channel tu. Itu je cara dia. Tak adalah susah mana pun. Jadi apa yang cikgu buat minggu ni ialah create a channel je dulu. Yang custom tu semua tu nanti kemudian. Yang itu cikgu boleh explore sendiri. Dekat mana. Macam contoh kalau kita nak edit apa je dekat channel kita, kita memang guna YouTube Studio. Kalau orang ada channel, dia dengan YouTube Studio tu memang best friend lah. Jadi YouTube Studio ni ialah apa yang kita akan nak edit kita punya channel. Dekat dashboard ni kita boleh tengok apa dia. Ni memang tak ada lagi lah analytic eh. Ni content. Content ni apa video-video kita yang kita dah upload. Yang ini playlist apa yang kita dah ada. Jadi untuk hari ni tu saya nak cikgu create a channel je dulu. Sebabnya dia akan ambil masa. Okay, yang seterusnya. Puan nak ajar yang stream yet ke? Nak boleh. Masuk stream yet ke tak ya? Boleh? Itu nanti dah kot, nanti kot. Nanti eh? Okay. So yang untuk minggu ni cikgu create je lah channel dulu. Cikgu create. Maksudnya Zura ulang balik, maksudnya search YouTube. Betul? Betul. Lepas tu pergi dekat ikon muka. Ya, kita log in. Ikut email kita tu. Kan? Okay. Dekat sini. Kalau mereka yang belum baru nak buat, apa yang dia keluar? Macam saya dah macam ada. Macam saya lah. Macam tadi, macam saya tunjuk tadi tu. Yang ini saya buat yang akaun baru ni. Oh tu. Dia memang akan keluar ada perkataan create a channel. Kalau dah buat channel, dia keluar your channel. Okay, kalau belum buat channel lagi, dia akan keluar dekat bawah tu create a channel. Macam saya tunjuk tadi tu. Cikgu klik je situ. Lepas tu cikgu customize lah cikgu punya channel. Nak namakan channel apa. Macam tu. Dan yang channel boleh edit tak? Boleh. Dia boleh edit. Kalau nak edit channel tu katakanlah sekarang dah ada channel tapi nama kita tu keluar nama apa ke, nama email kita ke kan. Kita tak nak. Jadi kita boleh edit lah dekat bahagian apa tu kita punya ni. Kat sini. Sekejap eh. Okay sekejap. Okay yang kat sini. Bila klik yang situ. Sebabnya kalau kita nak edit apa-apa je yang channel kita dah buat, dia akan pergi ke YouTube Studio. Di mana yang kata kena 24 jam baru dia boleh senang nak upload video ke baru dia akan kata tak boleh tu? Yang ini kan contoh kita nak upload video, sekejap. Ya dia tengah pusing. Okay, select file, nak upload video.
Katakanlah. Oh, yang rasanya 24 jam ke 48 jam tu yang StreamYard tu puan. Kalau dia nak upload video je tak ada masalah. Okey, tak ada masalah lah. Oh, so StreamYard. StreamYard, kata nak ajar sekali StreamYard kan? Kena ajar lah StreamYard sebab nanti mereka akan nak masuk ke dalam tu kan? Tak masuk StreamYard. Oh, okey. Sekarang ni, okey kita buka lah. Saya buka tab baru lah. So itulah cikgu nak create channel. Yang ni nanti channel ni banyak sebenarnya kita boleh buat. Kita boleh buat banner, kita boleh buat macam-macam lah. Sekejap saya tunjuk. Zura, channel tadi ni ajar mereka supaya nak hantar ke kita punya chat supaya semua orang like, subscribe. Ramai-ramai kita subscribe. Oh, yang itu dia kena cantikkan lah dulu video dia, channel dia kot. Nanti kan kosong je tak? Tak apa, kita subscribe je. Nak subscribe je. Nak subscribe je senang. Okay, cikgu dah create channel tu. Okay, cikgu nampak kan? Bila kita edit, dia keluar dekat atas ni. YouTube Studio. Ini ialah macam kita punya workspace lah. Rumah lah lebih kurang. Okay, workspace untuk kita nak edit apa je dalam kita punya YouTube. Dan saya suggest dekat cikgu kalau guna YouTube janganlah guna akaun MOE sebab kita tak tahu akaun MOE ni bukan kita punya kan. Gunalah akaun peribadi. Manalah tahu kerajaan dah tak nak guna MOE dah lepas ni tukar nama lain pula. Hilang habis kita punya channel. Dah beribu-ribu video atau beratus video kita buat habis sebabnya email tu dah tak ada. Jadi gunakanlah email personal dan pastikan email tu cikgu buat two step notification. Maksudnya ada dua kali security lah. Sebab kadang-kadang takut video tu hilang. Kalau tak ada two step notification, orang akan hack. Itulah. Bila dah masuk dunia YouTube tu nanti kena macam-macam lah juga. Okay, ni contoh kan. Macam saya punya yang ada dah. Sekejap eh. Okay, ni contoh saya punya channel. Sekejap. Okay, kita klik YouTube. Okay, ni yang dah ada. Yang tadi saya tunjuk yang baru buat. Dan sebenarnya untuk satu email, kita boleh buat 2-3 channel. Boleh je, tak ada masalah. Tapi cikgu mampu tak nak manage dalam satu email tu 2-3 channel lah macam tu. Okay, jadi bila cikgu dah buat channel macam tadi, kalau yang baru dia kosong kan? Dia kosong macam ni. Ini yang baru. Okay, ni yang baru kosong. Tak ada apa-apa. Yang ini bila dah edit boleh taruh banner, taruhlah gambar cikgu, taruhlah apa. Sini cikgu taruh gambar cikgu. Yang ini kat home ni ialah muka depan dia lah. Cikgu boleh taruh playlist. Playlist ni apa yang bahan-bahan cikgu kongsikan, boleh letak kat situ. Yang ini nanti kena belajar lagi lah kot Puan Hayati. Okay, cara kita nak share kita punya channel, biasanya kita jangan ambil shortcut dia. Tak nak ambil yang shortcut. So cikgu just copy je dekat atas ni. Ambil je link yang panjang tu. Sebabnya ada sesetengah tempat dia tak boleh nak apa tu? Okay, contoh kan? Yang ni. Kita share je. Saya letak kat ruangan chat tu. So ini ambil yang panjang. Ambil yang dekat address bar dekat atas ni. Ambil je link tu untuk cikgu share pada orang. Untuk orang ni lah, subscribe lah. Okay. Yang ni pun tak ada subscriber sebab baru. Macam tu. Kalau contoh yang dah ada tu, contoh yang ni kan. Cikgu jangan ambil macam ni. Sekejap saya tunjuk. Okay, kejap. Mana lah? Cikgu jangan ambil yang link shortcut dia lah. Tak nak ambil yang link shortcut dia. Ambil je link atas dekat address bar tu. Kalau cikgu nak share video dekat orang pun sebaik-baiknya ambil link yang panjang dekat address bar ni. Jangan ambil yang ni. Macam contoh kan, ni video saya. Okay, contoh. Saya nak share pada murid ke apa. Jangan kita terus ambil yang anak panah ni. Anak panah share ni. Sebab kadang-kadang ada certain device dia tak boleh buka. Dia tak boleh nak klik dekat situ. Jadi cikgu just ambil je yang panjang dekat atas ni untuk share pada orang. Macam tu lah. Okay, untuk StreamYard pula.
kena guna yang account tak ada StreamYard. Okay, cikgu klik je StreamYard. Nanti mereka kena masukkan ni nanti, Puan Yati. Kena masuk StreamYard kan. Okay, ni StreamYard eh. Okay, StreamYard ni dia senang je. Dia tak adalah complicated sangat. Okay, katakan cikgu tak ada lagi kan account StreamYard. Okay, so cikgu log in. Okay, gunakan email yang cikgu nak StreamYard hantar dia punya kod tu pada cikgu. Okay, kalau new to StreamYard tak ada lagi, tak ada, tak pernah ada lagi account StreamYard, pilih ni, create an account. Okay, bila cikgu create an account, alamak ni apa email dia? Sekejap. Saya pun lupa lah email ni. Sekejap eh. Ha, macam ni kan email edit ni pun tak payahlah guna. Baik guna yang peribadi punya lah, yang Gmail. Okay, so dekat sini kita get login code. Okay, check your email. Biasanya dia akan hantar dekat kita punya email lah. Ha, dekat sini kita akan pergi ke email Gmail. Dia akan hantar code untuk masuk StreamYard. Jadi setiap kali kalau kita nak buat kelas dalam StreamYard tu, memang setiap kali akan generate new code. Bukan yang bermaksud bila kita guna sekali tu sampai bila-bila code tu sama. Tak. Dia memang akan setiap kali kalau kita nak guna, dia akan ada code yang baharu. Okay, jadi kita copy je yang code ni. Okay, sini. Apa tadi? 413503. Okay, so kita log in. Okay, jadi cikgu pilih lah kat sini untuk education ke, personal use ke. Okay, so klik je. Okay. So, okay, bila kita nak broadcast tu, dia akan minta add a destination lah. Kita pilih lah YouTube channel kita tadi. Okay, yang ini. Jadi untuk hari ni cikgu hanya create dulu channel YouTube yang belum ada dan log in lah untuk StreamYard ni ataupun create account untuk StreamYard tu. Just ikut je arahan yang dia bagi tu. Tak adalah susah mana pun. Jadi tu je lah tentang YouTube dengan tu. Okay. Okay, itu saja untuk YouTube. Apa kepentingan StreamYard? Okay, kalau dah buat channel guna akaun, boleh ke pindahkan konten? Oh, tak boleh cikgu. Memang tak boleh pindah konten. Dekat channel YouTube tu memang dia akan dengan kita punya email yang kita create. Cumanya cikgu boleh re-upload balik lah dekat channel baru. Itu je lah. Tapi sayanglah views yang dah banyak tu kan. Orang dah tahu, dah kenal channel cikgu. Jadi seboleh-bolehnya siapa yang belum ada channel tu, gunalah akaun personal, Gmail biasa. Okay, apakah kepentingan StreamYard? Okay, biasanya saya memang guna StreamYard ni untuk saya buat bengkel dengan murid. Murid akan belajar daripada YouTube. Okay, contoh bila kami cikgu tahun 6, tahun 5 kadang-kadang kami buat pengajaran bersama. Ni contoh yang kami buat bersama-sama. Jadi murid akan belajar secara live, semua cikgu yang ajar tahun 5 tu akan masuk dalam StreamYard ni. Murid akan jawab dalam ruangan komen lah dan kita akan panggil juga. Ni semua cikgu BM yang samalah yang ajar tahun 5, tahun 6. So kami akan buat dalam bentuk macam ni lah. Jadi kita boleh ramai murid boleh join dalam satu tempoh masa lah. Ni murid akan jawab dekat ruangan tepi ni kalau nampak dia ada komen dekat sini. Dekat sinilah murid akan jawab. Dan kita boleh jemput juga murid masuk konti. Sekejap saya tengok ada tak yang ni gambar murid masuk konti. Jadi yang pentingnya bagi saya lah untuk murid yang ketinggalan kelas, dia boleh terus je tengok dekat YouTube. Sebabnya yang file ni memang dah simpan dalam YouTube. Dalam ni kan. Dia tak kacau lah kita punya Google Drive. Itu je lah.
Itu kepentingan dia lah. Okey, saya nak tambah sikit, cikgu. Mungkin cikgu tak rasa benda penting ke apa, tapi saya nak cerita satu pengalaman dari satu cikgu ni. Dia nak memohon guru cemerlang grade 48 ke grade 52 ke 44 ke. Masa tu YouTube ni memang orang kata, saya cerita ni adalah 15 tahun dahulu ya. Masa 15 tahun ke 20 tahun dulu adalah kita ada Facebook. Facebook yang paling orang kata famous. Jadi bila dia cerita, bila dia pergi interview, untuk ini untuk orang yang nak pergi ke laluan kerjaya, cikgu ya. Bila dia tunjukkan evidence bahawa dia ada page Facebook, iaitu contohnya apa ya page dia, dia ada dalam masa tu ada 20,000 pengikut follower kat situ. Jadi masa tu orang kata penilai sangat teruja lah, dan antara salah satu sebab dia mendapat markah tinggi kerana dia share bahan kat situ, dia buat apa sebenarnya, itu ada perkongsian cikgu ya. Sekarang ni banyak kepada YouTube lah, kepada, jadi cikgu boleh masukkan bahan-bahan apa video-video ataupun cikgu nak buat. Mungkin sekarang tidak, tapi cikgu mungkin mendapat inspirasi. Cikgu Zura ni dulu pun tak ada juga YouTube, tapi bila dia dah masuk akademi YouTuber, dia dah banyak kan, ada challenge, dah banyak YouTube-YouTube dia hasilkan, upload-upload banyak cikgu ya. Jadi senang untuk jadi rujukan anak murid semualah cikgu. Kalau kita tak confident, cikgu tak payahlah masuk muka kita, masuk suara ke apa sajalah cikgu, ataupun masuk PowerPoint boleh juga kan cikgu Zura, macam-macam boleh masuk kan? Boleh. Jadi tak, saya nak tunjuk apa ni video saya yang pertama. Yang ni belum masuk akademi lagi lah. Yang paling saya rasa memang lawak lah. Mungkin Zura nak kongsi bagaimana nak masuk akademi YouTuber tu, kerana di situ lah. Akademi YouTuber tu dia dah tak buka dah permohonan. Okay. Untuk kiranya kami batch last. Dia sebenarnya saya memang dijemput untuk masuk daripada tahun lepas. Tapi masa tu saya mengandung kan. Saya mengandungkan anak saya yang last tu lah. Jadi saya hold dulu sampailah batch keempat. Jadi batch keempat barulah saya decide untuk masuk. Sebabnya dia ada task-task dia yang kita kena buat. Jadi dia bukannya hanya masuk, hanya kita biasa je. Sekejap, saya tunjuk yang video paling yang pertama yang belum masuk Academy YouTuber lagi. Saya dah ada dah channel ni, tapi saya buat sendiri je lah. Sekejap video apa eh. Sekejap. Oh, saya kena pergi dekat sini. Yang itu saya buat biasa je, tak masuk muka pun. Masuk kot muka, tapi memang video tu rasa macam bila tengok balik ni tak apa-apa tah. Sekejap eh. Tak apalah, biasalah dulu-dulu memang macam tu kan. Lama-lama terror lah kata kan. Kita dah berapa dah, 5 suku. Okay, sekejap tunjuk. Sebenarnya cikgu daripada kalau dulu masa awal-awal dulu saya guna PowerPoint je rekod video sendiri. Sebabnya dulu Canva dia tak ada lagi fungsi rekod video. Sekarang ni Canva dah ada fungsi rekod video, nak buat slide pun senang. Sebab Canva tu dia dah ada animated semua kan. Jadi cikgu boleh rekod video guna Canva je, dan cikgu dah download tu dan upload je dalam YouTube cikgu. Kalau cikgu tak nak rekod je suara. Jadi yang bahagian video tu cikgu hanya off kan muka tu. Ini 31 Mac 2020. Ni video yang pertama lah. Yang ni yang video pertama saya ni saya guna. Yang ni guna apa ni panggil? Lupalah. Apa nama ni? Tu? Powtoon. Ni guna Powtoon. Tak ada muka, tak ada apa. Memang tulisan dengan lagu sahaja semata-mata. So, sekejap saya tunjuk besar. Apa kita boleh mengorak langkah cikgu ya? Boleh. Kalau kita tak so nak. So dia macam ni je. Macam ni. Hanya ada perkataan dengan ni pergerakan dan itu. Itu sahaja. Cuma YouTube dia kena hati-hati cikgu ya. Cikgu jangan pula upload bahan orang lain cikgu ya. Bahan kita sahaja. Nanti dia itu akan dia pantang larang. Nanti dia akan ban kita. Betul. Dia akan delete terus ataupun akaun cikgu memang dia akan block terus lah. Suspend. Jadi yang itu walaupun yang cikgu saya tak ada keluar suara pun, yang itu pun kalau tengok dah ada 18,000 dah orang tengok. Walaupun macam tu, tulisan dan itu saja, gambar macam tu je, lambai-lambai macam tu. Siapa yang rajin boleh buat duit cikgu ya. Dapat silver macam siapa tu yang buat masak tu, siapa nama India tu. Dapat itulah. Income. Okay cikgu,
minggu bukan minggu depan kita tak ada, minggu satu lagi kita akan belajar Canva, bagaimana nanti nak nak buat video dekat Canva tu. Kita buat ringkas, kita tak buat Canva untuk orang kata buat banner tu tak payah sebab kita dah ajar banner guna PowerPoint ya. Jadi kita boleh macam Cikgu Zura kata, kita belajar Canva sekejap untuk kita orang kata video tu, lepas tu kita akan upload dekat YouTube masing-masing lah nanti ya. Jadi kita akan sama-sama subscribe. Jadi banyaklah juga, kalau kita ada 90 dapat juga 90 follower kan. Okay, kita akan subscribe satu cuma sama satu, lain. Cuma satu point, kalau baru buat, make sure kita ada video dulu. Sebab kalau kita main subscribe je, orang tanpa video atau apa, dia akan buang subscribe tu. YouTube akan buang, dia detect macam kita spam lah. So dia akan maksud buang. Maksud ni nanti kita buat Canva, kita terus ke upload. Baru kita suruh boleh orang tonton dan subscribe. Okey Zuraidah, kita nak tutup dah Zuraidah. Saya pun tak cakap apa-apa. Terima kasih banyak-banyak cikgu hari ni. Minta maaf kita terlajak kerana cikgu sebenarnya banyak benda kita nak sampaikan, tapi kita memang tak cukup masa cikgu ya. Nanti tengoklah kalau ada permintaan, kita akan buat webinar 11, 12, 13 ke kan. Banyak benda nak belajar kan. Nanti nak buat Canva lagi, lepas tu nak YouTube lagi. Stream yet tak apa, mungkin kita tak perlu sangat kot lah. Ya, itu akan datanglah, kita akan buat open nantilah. Okay, Zuraidah, kita tutupkan lah. Baik, terima kasih kepada Cikgu Azura dan Puan Hajah Nurhayati atas perkongsian itu tadi. Memang banyak sangat ilmu kita dapat hari ini ya. Tapi bagi yang macam saya katalah, macam yang lambat-lambat sikit tu, kita boleh tengok balik, kita boleh tengok balik video pembelajaran kita hari ini dan kita buatlah apa yang sepatutnya. Lepas tu semoga apa yang kita dapat hari ni kita manfaatkan lah cikgu ya. Rugi dah kita habis masa ni duduk kat sini. Jadi kita harap dapatlah sesuatu untuk bantu meningkatkan ilmu kita, menjadikan PDPR kita lebih menarik dan sebagainya. Sebab macam sekarang ni macam dah hampir setahun dah kita PDPR. Jadi mesti kita nakkan satu kelainan kan, supaya tak membosankan. Okey cikgu, akhir sekali saya memohon maaf, saya dari pihak semualah memohon maaf sekiranya ada kekurangan dalam majlis kita hari ini. Dan sebelum cikgu meninggalkan sesi webinar kita hari ini, cikgu bolehlah isi kehadiran tu yang dipaparkan di slide hari ini, di dalam apa mesej pun ada. Dan seterusnya, terima kasih atas semua penceramah kita dan semua cikgu-cikgu kerana sudi meluangkan masa. Dan maaflah kerana mengambil masa yang agak panjang hari ini.